Orang Cili.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dengar tak suara saya? Waalaikumsalam. Dengar, doktor. Okey, thank you. Waalaikumsalam. Sekarang saya nak try buka dua skrin boleh ke? Sekejap, kau masuk kelas dulu ya. Kejap. Mana hari ni topik finance kan? Saya suka tulis kalau finance ni. Saya baru nak tulis-tulis ni. Kita tengok berapa participant. Baru 67. So tolong ajak kawan. Kejap eh, saya mula nak apa ni. Share content ni. Macam mana ni. Screen je lah semua. Nampak pun. Macam mana dah ni? Kita cancel. Share mana ni? Alamak, dah lupa pula ni. Mana nak share screen ni? Ah ni. Oh, window. Nampak lagi kan skrin saya? Where your window? Aduh. Share content. Desktop, PowerPoint. Window. Dia hanya buka file je ke? Desktop. Window. Sharing is for until you in window. Tak nampak eh content saya lagi? Dia kena share sesuatu ke? Include computer sound, screen one, try. Ah, oh, screen one. Okay, dah nampak kan slide saya kan? Saya tengok dalam apa, dalam skrin saya dah share kan semua nota. Cuma tak pasti share kat mana ni. Nota semua dah ada kan? Kamu boleh dapat di mana ya? Lupalah. Rasanya your future ada apa ni? Dalam Microsoft Team ni pun ada, betul ke?
Hello, boleh respon ke? Hello? Hello, ada sesiapa boleh respon? Hello? Kalau dekat... Dengarlah saya. Saya punya mak... Apa? Kejap. Okey. Okey. Ada semua? Hello? No, dekat Microsoft Team baru dia sampai chapter 4 je. Dekat mana? Microsoft Team. Oh, Microsoft Team sampai chapter 4 dekat You Future? Kejap, kenapa ni eh? Sekejap eh. Saya dah matikan dah. Suara saya double eh? Hello? Boleh respon tak? Suara clear. Suara clear. Suara prof dia. Okay, suara okey. Suara okey. Okey. So dekat You Future dah ni dah. Sekejap eh, saya buka You Future. Ada. Dah ada eh? You Future dah ada semua ke? Baru ada sikit? Takpelah, nanti kalau tu tengok kan, saya rasa macam saya dah upload dah semua. Eh, macam internet lambat je. Betul ke? Hello, okay, dengan... Okay. Kena respon eh. Kejap eh. Kejap. Pas dia macam apa, lambat lah. Saya dah klik-klik, dia tak ter... Apa? Dia tak terikut. Kenapa lah? Aduh. Kejap ya, sebab saya tengok skrin tu kenapa tak gerak. Hello, dengar ke? Dengar. Dia lambat sikit. Okay, for today, we continue on a financial management. So, later on, okay, I don't know, okay, because of tadi nak which macam lag, okay. So I believe that I already upload, okay, for the video for the finance. So please, eh, please go through the finance management first, because at least you have some the idea. Maybe in the first round, okay. So you go through all the video. So at least you get some the idea. So this is the example of the video. Okay, let's say kalau you click the link not available, you also can just copy ni, paste. Okay, so this is also applicable for the others notes eh, which I given to you the link and also the title eh. Sometimes the link already changed, I don't know, but I already give you the title. So this is the example, the video, okay. Sekejap eh, macam nak buka ni. Open. Aku copy je lah. Nampak eh slide saya? Nampak. Copy. Okay. Siapa yang background dia senyap, apa semua, boleh open mic ni supaya apa? So, financial ratio analysis explained. Okay. So this how is much of your company's stuff, good, normally, ni, eh? A higher number is better, because you want to earn more profit for every $1 of sales that you this get. Is a good because and of, finally, shows the, what about leverage ratios? That shows the step-by-step step on the each calculation. So, saya dulu pun mula masa baru nak belajar pun, saya tengok video ni dulu. Okay, but although we looks at the video, we have some the idea. But for the calculation, eh, because of calculation, there is a number of the method. So I suggest just follow yang kelas punya lah. Dengar ke? Hello? Yeah. Okay, so saya tak tahan tunjuk video ni sekarang lah. Ni I expect you will be go through all the video that I already list. Okay. So, next, okay. Eh, because of in this class, kita bukan nak macam, tunjuk video lah, lambat, kan? Okay, saya nak bagi guideline. Okay, next, I believe that
I also already upload all the notes. So please go step by step, okay? So let's say chapter 5.1. Yeah, because of today, we go through all the summary of the topic. Eh? At least, kalau kamu kata, alamak, macam mana doktor ni dah summary padahal saya baru apa? Saya baru nak ni. Mana yang PDF? Takpelah, ambil je lah. At least today you have the overview on the topics, okay? I will be give you the overall of the overview of the topics, okay? So please nanti, okay, go through topic by topic, okay? Because of kalau kamu baca step by step baru kamu boleh senang faham, okay? For this kind of the coming test, mostly kita akan buat calculation. For your information, mungkin kita akan bagi masa dalam macam setengah jam ke paling lama 40 minit baru kita akan release soalan dan suruh pelajar hantar. Untuk yang kali ni. Sebab kita nak minimiskan pelajar pertukar jawapan. Okay. Sebab yang calculation tak perlu masuk turnitin. Okay, so this is step by step. Okay, why? Okay, nampak eh? Nanti, okay, sebab nanti hari ni saya akan tunjuk slide yang saya dah summarykan aja. But sebenarnya what any example semua sama dalam slide ni. Okay, ni saya tutup. Okay, yang ini clear ke? Hello? Mohon respon. Clear, clear. Okay, maknanya clear. Nanti kena tengok video dahulu. Okay, so next. Okay, so on the next, you must go through the notes. I believe we already give you part 4 of apa. Ni please step by step nanti. Okay, so ni ada part 3. Okay. So, ni pun ada step by step. Okay, part 4.4. Okay, actually why we need for study for the finance. Okay, for this is a very basic. Okay, kamu ada simpan duit tak dekat tabung haji ke ASB ke? Ada. Ada. Jadi, okay, let's say kamu simpan dalam masa sekarang, kan? RM1,000. Adakah 2 tahun akan datang duit tu RM1,000? Tak. Tak. Dia kan bertambah ke berkurang? Bertambah. Kenapa dia bertambah? Sebab dia ada rate. Ya, dia ada interest rate. Okay, so this is the very basic. Saya cerita dulu sebelum kita masuk ni. Okay, so because of ada interest rate. Okay, ataupun kalau dalam Islamik dia panggil profit rate. Okay, sekejap. Cik ada masa bantal ni sikit. Ya, sedap. Okay, dia ada. Okay, so actually nanti kalau kamu, okay, untuk yang kelas ni saya akan sebut on the conventional interest, tak ada sebut profit, sebut apa, apa-apa lagi lah but actually if you notice, this is that the term is similar, cuma dalam Islamik dia ubah, macam dia lah interest dipanggil profit, something macam tu. But I'm not going to kupas yang Islamik tu lebih-lebih. Cuma you have some the idea. Okay, so because of they have the interest. Interest tu siapa beri? Pihak berkenaan. Yes, pihak bank. Let's say kita ambil je lah pihak bank ke, pihak tabung haji ke, pihak ASB ke. Okay, kenapa, macam kenapa dia boleh beri kamu interest ke profit tu kat kamu? Hello, mohon respon ni. Profit, profit. Ya, sebab diorang pun buat business. Profit. Ya, gunakan duit yang kita simpan. Kan, ataupun dia laburkan duit kita. That's why they call investment.
Faham? Faham. Okay, in the same time, kalau kita kita buat loan, kan? Okay, kita pinjam let's say RM10,000. Ni simple je lah kan? Ataupun RM40,000 ke, tak kisahlah. Buat loan motor lah. Motor berapa ribu lah? RM5,000 eh? Hello? RM5,000 macam tu. RM5,000 dah dapat motor baru eh? Boleh. Let's say lah kita buat loan RM5,000. Okay, selalunya loan tu kita ambil berapa tahun? 9 tahun. Betul? Hello? Tak kisahlah 9 tahun ke. Betul. Okay, adakah kalau kamu kira balik, okay. Cuba ada tak sesiapa ada case tadi? Siapa yang ada buat loan? Siapa ada buat loan? Loan kereta ke motor? Bagi contoh. Hello? Loan kereta. Okay, loan kereta. Okay. So, siapa? Let's say loan kereta kamu berapa? Kamu pinjam berapa? RM5,000. Berapa? 20, 30. 30,000. Okay, bulan-bulan bayar berapa? 800. Berapa? 200 lah. 200. Ambil yang betul lah. Nanti kau tak, dia tak ni. Okay, orang, siapa-siapa yang ada ni, tak kisahlah. Mak dia punya ke, siapa ke, tapi dia tahu detail. Tahu, doktor. Okay, ambil motor. Ke motor tak ada siapa buat loan? Cash. Tak ada, mak bayar. Tak dengar, saya tak dengar. Hello? Tak ada, doktor. Tak ada. Student, madam. Tak boleh nak loan. Okay. Pernah dengar tak mak kamu ada ambil loan? Mak ke ayah? Pernah dengar. On lah mic. Saya lebih on the mic kelas, saya takkan bagi lecture yang panjang. Saya akan tanya kamu macam tu eh. Because kalau nak baca note, kamu boleh baca. Okay. Let's say very simple, buat loan RM30,000 sepanjang 9 tahun. Okay. Kalau kamu campur monthly tu, agak-agak kamu perlu bayar bank RM30,000 sahaja ke? Lebih. Ya, lebih. Lebih. Kenapa lebih? Interest. Yes, interest. Kali ini kalau kamu buat loan, where's the apa ni? Bank charge pula interest kat kamu. Faham? Faham. Jadi kamu kena bayar lebih. Dia opposite daripada simpanan. Simpanan bank akan bagi dekat kita. That's also part of investment from the bank. Clear tak? Clear. Okay, so itu yang kita akan belajar how to calculate But on the this class, we only calculate a basic lah. At least we have a some fundamental. For your information, kalau dekat ni kita dah takkan calculate dah. Kita ada app Mana phone saya? Phone mama mana? Kejap saya nak cek phone. Sekejap. Mana phone saya? Ni. Dah ready tadi nak rakam. Lepas tu. Sekejap Okay. Okay, sebelum tu kita akan tengok dulu. App Store kalau kamu pergi ke App Store phone. Okay, jom boleh tak buka phone kamu? Pergi dekat apa ni? Google apa? Play Store nampak ke? Ni Play Store. Hello? Nampak. Okay, Play Store, cuba type financial apa? Financial calculator. Okay. Nanti kamu akan nampak banyak apa? Ada keluar financial calculator. Okay. And actually nanti untuk yang sebenarnya, untuk all the kita punya calculation dah ada dah apa?
dah ada dah app eh, but for engineering student eh, for student kita kena have a basic fundamental how to calculate. Boleh ke? Boleh. Nampak tak? Boleh. Kamu type financial calculator macam-macam keluar. Betul. Kan? Ah, okay. Nanti kita akan go through juga. Okay. Nanti dulu eh. So at least we have the some idea. Okay. So lagi satu. Okay. Kita go through lah ni. Okay. This is the common symbol eh. At least you kena tahu, oh kenapa nak belajar financial management ni. Okay. So one of the thing we want to know how to calculate on the orang kata buat kira-kira lah on the financial matter. Okay, so either by your own or you want to carry out by the investment eh. Okay, bila nanti nanti pun ada contoh. Okay, bila kamu buat investment, kamu nak untung ke nak rugi? Untung. Okay, let's say kamu invest RM10,000. Apa expectation kamu selepas 2 tahun? RM30,000. Ah, tak kisahlah, maknanya dia akan meningkat. Betul? Ah, janganlah baru RM10,000 jadi RM40,000 over tu. Tu dah jadi apa? Scam dah tu. Eh? Tapi tak apalah kita calculate eh. Because of sometimes saya ada tengok eh dalam iklan kan, dia misleading tau. Dia cakap macam ni, okay untung akan RM40,000, untung RM30,000, tapi lepas tu dia suruh keluar modal RM100,000. Ha, kan, adakah tu berbaloi? Then we need to calculate. Faham maksud saya? Kan? Okay, so at least you have the idea for the fundamental here. Okay, so this is the basic finance. Tapi nanti kamu kena baca step by step on the note eh. At least ni kamu nampak overview eh untuk kelas saya. Okay, T belong to the time. Okay, so for your information, normally kita refer to a year lah eh. Sebenarnya boleh, nanti finance ni boleh refer ke year, month, day. Tapi untuk engineering management ni kita belajar fundamental je. Kita assume A, year dulu. Okay, P, value of amount, okay. F, future, eh, future time, okay. A, series of the consecutive equal, and number of period, okay. I, interest rate, okay. So next, okay. Actually, start from the last time lagi, memang kami bagi formula. So, since kamu open book pun tak ada masalah. Eh, memang formula kamu dah ada. Okay, so this is that the formula that we going to use. Okay. Okay. F, F apa tadi? Hello? Hello? Mohon respon. Profit. Okey tak apa. Nanti kalau tu tengok balik ni eh. Ni. F apa? T apa? Time. Time. F present. Future time. Present value. Okey, ingat eh. T time, P present value, F future value, A equal value, and number of kira year lah. Okay, I interest. Interest rate. Yes, I interest rate. Okay, so okay, macam mana nak baca this apa ni? Sebab kita apa ni? Macam mana nak baca ni? Nak baca table ni. Okay, so let's see. Okay, this is a very simple. They also give the sum flow chart ni. Eh? Okay, so ni penting eh. Selalunya pelajar akan salah sebab salah pilih formula. Bila salah pilih formula, habis salah. Okay. Jadi the how to read the table is a very important. Eh, walaupun kamu ada contoh jawapan ni, tapi kalau kamu salah pilih formula, salah. Faham maksud saya? Hello? Faham. Faham. Okay, so faham. Kita ambil formula ni. Okay, ni very simple formula.
Okey, macam mana nak baca formula ni? Ni F. F maksudnya future value. So kalau maknanya, kalau kau macam ni, dia akan give you all the P, present value. Okey, sebenarnya nak baca ni adalah macam ni eh. Macam mana saya nak crop kan? Okey ni, F equal to P. P dia bagi ni kan? Saya besarkan lagi. Saya besarkan lagi. Okey, saya ambil ni satu. Ni lah. Copy. Paste. Okey. Jadi yang ini, kalau kamu nampak sebenarnya F equal to P. P diberi ni kan? P stroke F stroke P, comma I, comma bukan comma, comma lah betul kan? I, comma N, betul? Hello, nampak tak ini? Jadi sebenarnya formula dia yang lengkap adalah F equal to P, ambil ni semua. Nampak tak ni? Jadi dia jangan jadi macam ni. Nampak ni? Jadi formula dia yang sebenar yang kita nak guna untuk calculation ialah F equal to P, 1 tambah I, N darab ni. Ni faham tak? Faham. Kejap mana anak panah eh? Ni. Ni, macam mana anak panah nak ni? Tu yang apa? Kejap anak panah ni nak bagi merah. Tak apalah. Nampak tak anak panah hijau ni? Nampak? Okey. Untuk P sama. P nampak tak? P sebenarnya dalam formula ni ditulis P equal to F. Betul? Dia tulis benda ni kan? Ni. Ish, apa ni anak panah pula. Tak nak anak panah lah. Ni. Okey. Jadi yang ini sama juga. Bila sebenarnya formula P adalah macam ni. Boleh? Hello? Okey. Nampak? Formula apa? Formula ni. Kejap. Macam mana nak ni? Ambil merah lah. Merah tebalkan ni. Ni. Kan? Jadi ni pasal. Ni memula macam ni. Betul. Lepas tu dia ambil ni. Yang ni semua masukkan dalam ni. Jadi inilah formula dia. Ini adalah actual formula. Boleh? Ni open kan? Ni kalau kamu keliru, kamu ambil je lah formula ni. Faham maksud saya? Okay, tapi kenapa saya nak pilih ni? Sebab one thing, kita nak kamu tahu buat cash flow diagram. Okay, what is the cash flow diagram? Nampak tak ni? Okay, dia akan tunjuk ni P. Ini adalah ni contoh dia. Ni A, ni F. F kat atas ni. F kat belakang. Boleh? Yang ini kalau ada A, consequences sama, dia akan letak A. Okay. So, at least this is that very simple formula. Okay. So, next. Ni lah saya ada tulis ni. Ni kan nampak ni? Ni. Formula dia tulis macam ni. Betul? Formula dia sebenar ialah ni. Okey. Boleh? Boleh. Faham eh? Alhamdulillah. Kalau tak faham, ni lah summary-nya. Boleh. Kan? Okey. So sebab ni open book, jadi waktu dalam test tu kita akan attachkan ni je. Tu standard je. Open book ke tak open book, kami akan attachkan ni. Tapi kamu-kamu open note, it's okay eh. Untuk ODL ni. Next. Yang okey, yang kami tak benarkan kamu communicate dengan kawan, kamu tiru kawan. Tapi kalau kamu tengok nota, it's okay. Tapi kalau kamu copy paste daripada nota, masuk plagiarism. Itu je. Okey, so next. This is that the single amount. Ni yang baru nampak. Tak tahu kenapa tu tak nampak. Okey, so nampak kamu pun kena tahu cara tulis simbol. Okey, ni akan jadi F, ni P, ni F. N adalah number dia, nanti I adalah interest rate. Okay, so either interest rate given ke interest rate tak given ke is about the formula. Okay, next. Ni all the notes yang ni.
Okay, this is a very simple example. Okay, a person deposit 5,000. Okay, in the account which pay interest rate 8% per year. The amount in the account after 10 years close to, maknanya apa ni soalannya? Dia nak tahu where if you save 5,000 now in the 10 years, how many, how much that you can get? Betul? Betul. Jadi dia bayangkan interest rate 8% actually interest rate sekarang agak rendah tapi tak apalah ni example. Jadi nampak tak? First, when you have this kind of the question, okay? Okay, normally dalam test pun kita akan kata draw the cash flow diagram. So, ini adalah cash flow diagram. Nampak tak? Kita dah, okay, dia kata person ni, P, present, RM5,000. I, 8%. Okay? N, 10 years. F, equal to what? Clear ni? Hello? Clear. Okay, gambar ni jadi kamu kena, you should know how to draw this cash flow diagram. Okay, dah lepas lukis gambar ni, dan baru kita masuk formula. Kita akan pilih single amount. So, single amount nak pilih yang mana? Yang atas ke yang bawah? Alamak, yang bawah. Yang bawah. Kenapa? Sebab yang bawah. Okey, soalan ni nak cari apa? Nak cari future ke nak cari present? Future. Jadi future. Kita nak guna formula atas ah. Atas. Sebab kita nak cari F, betul. Jadi kita akan guna formula ni. Jadi inilah formula dia. Okay, once you have the formula, sebab tu lah kita kata kita kena pasti the value is future ke present. Ni baru yang simple ya. Okay, so you know, this is value future. So kita nak cari apa? Kita nak cari either one lah. Kita nak cari future ke kita nak cari present. Okay, so this is the formula, kan? Ni, dan lepas tu ni 5,000 is the present. Okay, tadi 8% kamu kena jadikan 0.08. Ini N year. Then you get the number. Boleh? Boleh. Okay, the question is boleh opposite, kan? So, ini nak tahu future berapa, betul? Maybe nak tahu present berapa, tukar-tukarlah. Boleh? InsyaAllah. Okay, okay. At least dah faham ni dulu, future value. So, next. Let's say, in the actual nanti, let's say bila kamu dah kerja, of course kamu akan simpan duit, let's say kamu akan simpan duit, tiap-tiap bulan 300, tiap-tiap bulan 500, betul? Betul. InsyaAllah, betul kan? Jadi, okay, kalau macam tu, for the calculation, agak panjang kalau kita nak kira satu-satu. So, dia dah ada formula. Okay, formula is the A, consecutive. Maknanya, cash flow same in the each interest period. Ataupun, kalau ada bank Islamik, dia pun untuk buat loan pun sama juga. Dia akan bagi, tiap-tiap bulan awak kena bayar RM500, awak tak payah fikir. Ada juga yang macam tu. Okay, so, ini pun samalah the formula for selection of the formula, tengok the question. Dia suruh cari present value ke? If dia cari present value, ni lah formula dia. Okay, kalau dia kata P given, F given, dia nak cari A, inilah formula dia. Okay, so formula ni memang perlu hafal ke? Perlu hafal ke? Tak perlu, tapi kamu perlu tahu nak guna yang mana. Ya, kamu hanya perlu tahu which formula kamu nak select. Okay, that's why kalau macam kelas yang normal, yang lepas saya memang sebelum masuk kelas, saya suruh student apa, print benda ni. Ni formula ni kan. Kenapa suruh print? Sebab apa?
senang. Masa dia buat tu saya suruh je dia apa? Letak tepi. Okay. Dan tengok aje. Janji boleh pandai apa? Select actual formula. Okay. This is that the example. This is the cash flow. Okay. Next. Ni pun very simple lah. A chemical engineer believe that modifying a structure in the certain... Okay, dapat je soalan ni, kena baca eh. Kena baca sekali imbas sebab kamu tak boleh terus ambil. Takut nanti ni. Sometimes pelajar terus pick up je. Padahal dalam question tu ada tricky sikit. Eh? Okay, his company would earn extra 5,000 per year. Eh, maknanya... dia boleh dapat extra duit 5,000 every year. Eh? Interest rate 10%, how much effort should be even break for 5 years project. Jadi dia nak tahu apa ni? Dia kata how much company effort to spend now. Eh? Nampak tak? Eh? Walaupun project tu akan datang tapi kita kena kaji. Oh, berapa ni nak keluar modal? Faham tak soalan? Faham. Okay, jadi okay, how that many tapi dia tak ada cakap berapa duit nak keluar modal. Tak ada kan, dia buat layat how much the company afford to spend now. Maknanya berapa nak keluar modal. Jadi cash flow diagram dia ini. Ingat follow step by step. Lukis cash flow diagram. Okay, how much company? P tak tahu, betul. Nak keluar modal tak tahu berapa, betul? Hello? Betul. Jadi duit kita akan dapat tiap-tiap tahun 5,000. Okay, interest rate ni. Jadi formula apa kita nak guna? So, back balik, tengok balik dekat ni. Akhirnya ni lah nak cari P, betul? Diberi A. Oh. Boleh? Jadi masukkan formula dapat jawapan. Jadi maknanya berapa dia kena invest sekarang? 18,000. Boleh? Boleh. Insya-Allah. Ni senang. Okay, next. Ni apa pula? Samalah ni tadi. Oh ni saya sajalah nak cakap nak ambil formula yang mana. Betul? Ni. Kan? Betul. Okay, kenapa ambil formula P bukan ambil formula A? A dah bagi. Ya, tu jawapan dia. Bagus. A dah bagi. Betul? Dia nak cari P. Macam tu lah. Okay, next. Kamu dah faham ? Okay, yang itu sama pula. Okay, let's say yang ini very simple. Ni arithmetic gradient. Okay, so for the arithmetic gradient, tadi tiap-tiap tahun let's say 500. Okay, but in the real life, kamu kan nanti kalau kamu dapat gaji tiap-tiap tahun, kamu naik gaji, betul? Let's say lah, this is ideal situation. Betul. Memanglah kamu kata, tak ada pun doktor, bapak si COVID. Nah, itu zaman COVID, sabarlah. Kan? Okay, so let's say, okay, selalunya kalau kerja kerajaan ke apa, dia tangga gaji itu dah tetap. Okay, let's say tahun pertama 400, nanti tahun kedua 430. Ini ambil yang tetap 460, barulah gradient kan. 490, nampak tak tiap-tiap tahun dia naik Naik 30. Okey, jadi kamu akan gunakan formula. Ni dulu ni, kenapa saya ada guna satu formula je ni? Kalau kamu tengok dalam contoh saya, saya akan ada bagi option 1, option 2, option 3. Kenapa? Because of if you know the fundamental, you tak payah guna banyak formula sebenarnya. Kamu guna formula apa? Satu formula saja. Faham tak maksud saya? Faham. Dia macam thermodynamic strength, okay? Sebenarnya tak payah banyak formula. Kalau kamu boleh hafal fundamental formula, tapi untuk soalan-soalan lain ni kamu boleh derive the formula. Ada tak? Ada. Jadi memang because of last time, bukan saya nak riak apa, saya memang jenis hafal hanya basic formula, but I'm be able to derive the formula.
kan? Sama. Bila boleh derive formula, dulu, sekarang tak yahlah kan? Sekarang buat apa kamu nak derive-derive? Sekarang tengah open book, kamu buka je lah formula mana nak pakai, betul? Masa zaman apa? Saya conventional dulu, saya berapa banyak, takkan saya nak hafal semua formula yang derive-derive. Jadi saya hanya hafal fundamental formula. Tapi saya kena pandai tengok pick up, oh ni value ni belong tu mana. Kadang-kadang daripada unit pun saya dah boleh transfer ke formula. Faham maksud unit transfer ke formula? Faham. Ah kan, jadi kalau kita nampak mm per mm persegi ke, oh saya tahu, oh ini panjang bahagi dengan volume, ah, something macam tu. So derive balik formula. Ah okay. So actually on the notes, okay, as I mentioned to you, there is a multiples a way, okay, because of ni macam maths kan, banyak jalan kerja boleh apa? Boleh digunakan. So tak ada salah betul. Nanti kita akan tengok kalau kamu guna jalan kerja macam ni, as long kita nampak oh betul jalan kerja tu. Eh? Okay, so this is kalau let's say yang saya nak senang kalau nak guna hanya formula ni. Dulu saya hafal formula ni je. Ni je. Tak nak lebih-lebih. Kan? Okay. So this you pun boleh guna. Tak payah guna apa ni? Formula aromatic line gradient. Okay. Tapi because of kalau kita nak guna satu-satu formula ni pakai SL, senang lah. Kan? Pakai tarik je lah. Faham maksud saya? Dah bagi formula ni, command formula ni, tarik dapatkan value. Okay, but in the actual bila student buat test, lambat cara ni. Banyak kali nak tekan calculator. So, kita terus je guna formula ni. Faham maksud saya? Faham. Ah, jadi, okay, kita tengok eh. Present worth for 400 in the first year, amount increased by RM30 per year. Okay, through the year 5, interest rate 12, closest to, okay, dia nak cari present worth, okay. Nampak? Then kamu translate dulu. So, dia bagi G. Jadi, kamu akan guna formula ni. Present value adalah PA bahagi dengan PG. Kenapa PA, PG? A because of, you akan nampak kalau you tarik ni, sekejap eh. Tarik ni, ni. Nampak tak anak panah saya ni? Kejap eh, saya merahkan. Saya apa? Patahkan. Mana eh? Patahkan. Ah ni eh. Macam mana nak tebalkan dia? Macam mana nak tebalkan ni? Ah, tapi nampak tak garis-garis saya ni? Garis-garis. Ah, ambil ni lah. Nampak. Okay. Sebenarnya kalau kamu nampak, kenapa dia ambil A ni dulu? Kenapa? Because of sepanjang tahun ni ada A kan? 400. Betul? So, hello? Kan? Tapi bila ni dia akan increase 30. That's why formula untuk yang ni dia kena dua kali. Nampak? Mula-mula dia ambil A. Lepas tu dia baru ambil G. Faham? Kalau yang tadi dia hanya ambil A je sebab sepanjang tahun hanya naik apa 400 saja, betul? Hello? Betul. Sebab G apa? Gradient. Eh? Nilai yang increase setiap tahun saja. Faham? Kalau yang okay. So far saya rasa okeylah itu je. Okey, next. Okey. Tadi kita dah ada single formula eh. Single formula yang kita already, we have already gone through. That is the, apa? Present value for the, apa ni? Single amount. Next, uniform amount. Next is the gradient. Gradient aromatic. Gradient tu bertambah kan? Betul? Kan? Okay. So, now, okay, as I mentioned to you, okay, nanti kalau siapa confused, kena go through step by step on the note eh. Okay, ni mana pula? Ni gradient dah. Nampak tak eh? Nanti kalau, ini semua saya copy paste daripada apa ni? Nota yang ni lah. Okay, for the gradient option 1, kalau nak pakai formula single amount boleh tak? Boleh jawapannya, kamu kira every year. Okay, or you nak pakai formula, nampak tak eh? Saya letak option 1. Ni sama eh, dalam nota yang ada tu, saya tinggal copy paste jadikan satu slide je. Okay,
Next, option 2, guna formula ni. Kenapa guna formula ni kalau during the manual calculation ni lagi laju? Kamu kena just apa? 1, 2. 2 kali tekan calculator. Kalau yang ini, kena berapa kali tekan calculator? 1 kali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali. 5 formula. Faham? Faham, Dr. Bulan. Tapi kalau untuk open book ni, boleh je mana-mana. Kan? Okay? Tapi untuk for tujuan test ni, kami nak jalan kerja. Kami akan suruh kamu select formula. Because of we want student know how to select a right formula and calculate. Okay? So, tapi kalau kamu kata, saya nak validate lah jawapan saya dengan Excel. Suka hati kamu lah. Buat je lah. Kan? Tapi kalau ada pelajar terus je tulis dapat jawapan je tak ada jalan kerja, tu kami tolak markah sebab kami ada markah jalan kerja. Faham? Faham. Faham. Sebab kami tak tahu dari mana kamu dapat. Sebab ada pelajar boleh apa last time dia skip step tapi dia boleh dapat jawapan betul. Kami tolak juga markah. Agaknya niru tak habis ke apa ke, tak adalah dah waktu tu dah sangka tak baik je. Tapi kalau dia follow step, follow all ni, kita sangka baik. Memang dia pandai kira. Okay, next. Okay, as I mentioned to you, okay. Nanti in the real life, okay, you need to choice. Okay, okay, very simple. Kalau kamu nak beli kereta pun, kamu nak pilih nak beli kereta kancil ke, nak beli kereta apa, Azia ke, nak beli kereta second hand. Nak beli kereta Myvi ke? Nak beli Honda? Okay, you need to choose. Betul? Hello? Betul. Okay. Itu kalau kereta very jelas kamu nak pilih. Handphone pun sama. Kamu pun nak pilih. Betul? Hello? Betul. Okay. Respon kalau tak respon saya tunggu kamu respon sebab saya tengok slide. Okay. In the same time, okay. Kat rumah ada tak mesin apa ni yang air tu, kopi ke apa lagi? Hello? Ada tak kat rumah apa? Kamu nak ambil kopi ke, kamu nak ambil apa lagi? Yang mesin kuku. Apa aku ke? So you need to choose. Betul? Betul, benar. Jadi kita nak pilih ni macam mana? Okay? Sebab cantik je ke? Of course not. We need to buy untuk finance, kita akan kira buy the duit. Okay? So this is example You need to choose mesin A or mesin B. Okay. Ini pun nanti because of in the real life nanti kamu kena beli mesin for equipment Tak mesin lah. Any equipment at your company. So your company nanti akan suruh kamu buat apa? Analysis apa words apa which one is the better in term of analysis. Takkan kamu nak cakap ni bagus ni canggih, no, zaman sekarang orang kan anything tengok duit. Betul? Betul. Nak kahwin pun kena duit, nak pergi masuk toilet pun kena duit, semua duit. Jadi semua duit. Okay, so kita belajar duit. Okay, so let's say this is the different life alternative. Okay, so you need to compare either let's say mesin A or mesin B. Okay, apa maksud first cost? Hello? Apa maksud first cost? Upfront payment. Ya, yeah, macam apa? First payment lah yang kita nak keluar duit. Betul? Betul. Okay, annual cost. Apa maksud annual cost? Tahunan bayar. Ya, yeah, maintenance ke? Boleh? Service ke? Boleh? Boleh. Okay, kenapa saya kena explain benda ni? Sebab nanti kat soalan tak ada pun kita nak tulis annual cost. Nanti boleh ayat tu apa? Sinkronim Boleh? Okay, next, salvage value. Apa maksud salvage value? Tak pasti. Tak pasti? Cuba Google. Saya tunggu. Tu yang anak saya hari tu, cikgu cakap bahasa Inggeris, lepas tu dia Google, dia boleh jawab. Dia boleh jawab, lepas tu cikgu tanya, ni mak yang jawab ke dia jawab? Lepas tu dia kata dia lah, sebenarnya dia Google. Okey, apa dia?
Keselamatan. Keselamatan lain? Lagi? Cepat-cepat dah pukul 11. Resale value. Okey, kalau kamu beli kereta, lepas tu kamu nak jual balik, betul? Ada tak? Apa tu? Ada. Let's say kamu jual beli kereta, kamu nak beli kereta baru kan? Kereta lama, kamu nak jual. Asset value. Ah, jadi itu apa? Panggil apa tu? Asset value. Asset value, selain daripada asset value. Yang kereta tadi? Trade-in value. Boleh? Resell. Apa? Resell value. Resell value, boleh. Ha, tak kisahlah. Kan? Ataupun apa? Nilai kereta tu after certain years lah. Kan? Although kereta kalau kamu nak jual, kamu beli kereta kan? Kereta ke motor. Let's say motor lah, kereta lah. Semua orang akan ada kereta walaupun kamu tak beli kereta tapi family kamu ada kereta. Okay. Let's say ayah kamu beli kereta. Masa dia beli tu value dia RM50,000. Adakah lepas 5 tahun dia nak jual balik dapat RM50,000 nak jual? Tak. Tak. Dia akan drop, betul? Betul. Jadi itulah salvage value. Tak kisahlah kita nak panggil salvage ke resale ke apa ke tadi itu semua, tapi bila kamu baca the sentence kamu tahu, oh itulah apa nilai jual balik. Clear? Hello? Clear, alhamdulillah. Okay, next. They have also life on the certain machine. Okay, dia akan panggil eh. Machine ni nampak murah. That's why lifetime dia 3 years. Boleh? Mesin ni nampak mahal. Tapi lifetime dia 6 years. Okay. So we want to compare. Either we want to purchase mesin A or mesin B. Okay. So let's say. Ha ni lah. Repurchase. Repurchase pun boleh. Okay. So formula mana nak pakai? Okay, untuk ni, untuk different life, kita kena guna, we're going to use present worth. Maksudnya walaupun kita belum keluar duit sekarang, but kita dah predict. Okay, kalau sekarang aku keluar duit serentak, how much that I will be spend? Kan? Sebab kita nak buat pembandingan, betul? Kan? Okay? So, nanti kamu kata kenapa present value, doktor? Tak ada analisis lain? Banyaklah untuk case ni, kita belajar je present worth dulu. Clear ke? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. So ni kena tengok kalau macam on the subject yang lain, sebab macam kamu dengar je lecturer cakap tu oksis okay, right? Okay, yang ni kena tengok screen Okay. Next. Okay. So as I mentioned to you, kan, formula ni macam saya katalah dulu, kalau tak nak pening-pening lalat, guna satu formula je. Okay, so everything kita put in place. Okay, so before that, before kita guna machine A, machine B, so normally kita akan suruh kamu lukiskan cash flow diagram. Okay, kalau macam ni, apa cash flow, macam mana lukisan cash flow diagram dia? Cuba kamu lukis, lepas tu mungkin kamu boleh tunjuk ke? Ataupun saya lukislah kejap. Doktor lukis, doktor tunjuk. Kamulah lukis. Ataupun saya lukislah tak apa kejap. Untuk first ni saya boleh lukislah. Kalau tak masa dalam kelas lalu saya suruh kamu lukis. First course, machine A. Sekejap Okey, kamu pun cuba. Boleh? Cuba lukis. Saya nak tengok juga yang kamu lukis. Yang tadi tengah ni tengah nak set apa? Ni. Ingatkan boleh rakam kan? Tak pandai lagi. Nanti kalau pandai lagi apa? Lagi kamu faham sebab kamu boleh nampak saya tulis, nampak step by step kan? Nanti siapa pandai cara-cara nak rakam ni beritahu. Nak setting ni dah ada dah Octopus ni.
Kamu pun tu lukis juga. Tu. Wish you. Ni semua kamu tengah lukis ke? Dashboard diagram. Tunggu doktor lukis. Eh, kamu lah lukis juga. Saya nak tengok. Sebab kalau saya lukis je, nanti saya pandai seorang. Kamu lukis, kalau salah saya akan komen. Ah, baru dia nampak apa? Oh. Tak tahu. Lukis. Lukis je. Nanti saya minta kamu share screen. Ataupun WhatsApp je kat saya. Nanti saya boleh komen kat mana salah atau betul. F3 sama dengan jap F 4000. Cimbi. Okay, cuba. F. Satu, dua, tiga, empat. Sebenarnya saya dah banyak kali lukis, tapi so far saya macam tak nak share dekat tu. Saya nak macam pelajar lukis. Lepas tu saya pun lukis balik. Kan? Baru nampak apa? Annual course 7 years. A to Y equal to 7K. Sama juga kan, nanti kalau pelajar tanya nak skema jawapan, saya tak ada, kamu, untuk test kamu tulis, lepas tu saya akan tengok jawapan tu betul ke tak. F6 sama dengan 6K. Eh, saya tangkap gambar lah. Okay, ada siapa yang dah cuba nak share? Ada siapa dah cuba? WhatsApp. Ada siapa dah cuba? Angkut, tak erti. Tak erti, okey tak apalah. Okey, ini first time, okey. Okey, so yang ini kamu akan lukis cash flow diagram. So, ni saya dah lukis. Okey, nampak tak? Nampak. Kejap saya copy lah. Copy ni eh. Copy image. Okey, kita pergi ke slide barulah. Mana slide baru ni? Kita masuk sini. Paste. Cut. Okay. Sebab nanti semua soalan memang kita minta apa? Lukis apa? Cash flow diagram eh. Kenapa kita suruh pelajar lukis cash flow diagram? Kita tengok dia faham tak? Okay. So ni adalah ni. Okay, crop sikit lah. Machine A. Okay, assignments to you tadi, machine A. Ni. Dia kata in first course. Okay, kalau for the draw the cash flow diagram, kalau kata course, semua belah bawah. Faham maksud saya? Kalau course, kita anggap semua cost ataupun duit keluar, kita semua arrow dia belah bawah. Okay. Kalau duit masuk, arrow dia belah atas. Boleh tak? Boleh. Sebenarnya kamu nak buat opposite, boleh tak? Boleh. As long kamu consistent. Faham maksud saya consistent? Bisa. Tapi tak payahlah pening-pening. Anggap je lah keluar duit negatif. Masuk duit positif. Kan? Ni very simple eh. So, next, okay, nampak? Okay, ni keluar duit kan? PO, nampak? Hello? Nampak tak ni saya punya lukisan ni? Alhamdulillah, nampak. Okay. Nampak, so, media nampak.
Okay. So yang A ni dia kata annual cost kan? Betul? Betul. Jadi saya buat A. A. Alamak tersilap. Bukan 40K ni. Ni apa? A equal to berapa? 9. 90. Ha. Boleh? Boleh. Ah, tersilap kan? Ha. 90. Ha, biarlah kadang-kadang ada dalam calculation ni salah. Tapi formula benda betul. Okay. So next, tadi salvage value. Salvage value tadi apa? Resale betul? Betul. Resale tu apa maksud dia? Kita dapat duit ke kita keluar duit? Dapat duit. Dapat duit. Ha, betul. Jual balik. Ah, jual balik kita dapat duit lah betul. So betul. Nampak tak? Ini F3 nampak tak? Kenapa saya kata saya tulis F kat sini? Sebab future. Yeah. Okay. So clear ni eh? Clear. Ah, ni salah eh. 90 eh. Ah, okay next. Pergi kat sini pula. Okay. Machine B. Machine B pula. Okay kita tengok. Machine B. First cost 30K. Betul? PO. Boleh? Hello? Boleh. Okay, next dia kata annual cost 7,000, betul? So, saya tulis je. A126. Alah, tersilap lagi. 125 lah. 126, eh? 126, 7,000. Boleh? Boleh. Okay. So, yang ini resale belah atas. Clear? Clear. Okay. So at least this is the cash flow diagram. Jadi kamu kena buat betul eh. Nanti value tu pun kena tulis betul. Nanti salah macam saya dulu tulis tadi. Nanti kamu masa calculation salah. Boleh? Boleh. Okay, next. So as I mentioned to you, kalau nak guna formula ni je boleh tak? Boleh. Kan, yang ni saya guna Excel ni, saya tarik je. Present net value. Okay. Actually dalam Excel pun, sebenarnya kamu letak je value, kamu klik je NPV dia keluar. Dalam Excel ni. Kan Excel kan ada ni kan macam equal NPV. Nampak? Nampak dah ada NPV. Ni, nampak ke? Nampak. Alah, tak besar. Contohlah, dia samalah macam saya nak ajar kamu matematik sum. Kan? Campur. Tak payah, tulis je sum. Nampak? Kan? Faham eh? Faham. Okay, so Excel pun dah ada dah sebenarnya. Tapi tak apalah macam saya kata lah, although that dah ada Excel ke apa ke, kita nak you know what is the fundamental only. Okay, so next. Kamu akan guna formula ni. Okay, kenapa akan guna formula ni? Kejap saya nak betulkan sikit ni. Saya tangkap gambar balik lah. Sekejap ya. Ni kamu kena faham ni. Saya ajar satu je ni, tapi lepas tu yang lain, soalan yang lain, jalan kerja dia sama. Semua pelajar akan buat macam serupa, tapi ramai yang salah because of salah select formula. Tu je. Okay, so saya ambil balik yang tadi. Sekejap okay ni. Oh ni dah betul kan 90K dengan ni. Okay. Ni. Sebenarnya kenapa saya tak nak buat siap-siap? Sebenarnya dah banyak kali dah saya buat siap-siap. Nanti lagi pelajar tak apa? Macam tak dapat tangkap. Kalau saya buat macam ni sikit-sikit, baru pelajar nampak step. Okay. Okay. Untuk for the calculations yang ni, kamu akan guna formula mana? Okay. As I mentioned to you, okay. Ni PO kan? Okay. Yang ini kamu nak guna formula mana? Of course yang PO ni tak ada formula lah. Tulis je balik value. Okay. Next. Operation cost. Okay. Nampak tak ada kurungan ni? Hello? Nampak. Okay, kurungan ni mewakili negatif okay. So, kejap ataupun saya guna yang jalan kerja ni dulu. Ni lah. Ni.
Okay, saya ambil ni sebab nanti yang jalan kerja yang saya nak kamu buat macam ni. Okay, so kita ambil. Okay, PA ni eh. A dulu eh. Boleh? Boleh. Okay, ni eh PO. Okay, dia nak cari present worth. Okay, present worth tu that's been kalau kita nak keluar modal sekarang secara lamsam, how much that we need to keluar duit. Itu maksud dia eh. Okay, negatif 20. Kenapa negatif 20? Nampak tak ni? Bandingkan dengan apa? Error keluar masuk. Ya, yeah, bagus. Okay, ni negatif 20. Okay, yang ini negatif 90. Nampak? Nampak. Hello? Okay, kenapa dia ambil formula apa? Dia ambil formula ni. Kenapa dia ambil formula ni? Because A diberi, betul? Kita nak cari P. Clear? Clear. Okay, next. Kita pergi pula ni. Tapi saya tak nak kamu step ni eh. Nanti saya nak kamu ada lagi 3 step. Nanti saya tunjuk. Boleh? Okay. Boleh. Next. Ini kan buku teks kan? Jadi dia pendek je. That's why kalau kamu belajar guna buku teks je, tak ni confused. Okay, next. Ni number last. Oh, okay. So okay, sebelum okay, kejap eh. Saya rasa saya nak mula B dulu. Boleh tak mula B dulu? Mana-mana pun boleh. Okay, BB ni negatif 30. Clear? Negatif 30? Clear. Ni negatif 7,000. Clear? Clear. Okay, kena ambil formula ni. Betul? Betul. Okay, next. Ni campur. Kenapa campur? Future dapat balik. Yes. Jadi nanti kamu akan ada step yang tambah apa ni? Sekejap eh, saya nak tangkap gambar step saya. Ni tak adalah betul tapi saya nak kamu buat macam ni. Sekejap eh, saya nak tangkap gambar. Boleh? Boleh. Sebab saya suka every time saya tulis balik je pun nampak speed saya juga kan. Saya pun tak laju sebab saya tak buat banyak latihan. Tapi boleh lah. Tapi masa marking tu saya tak ada nak senyuk semua jawapan. Saya memang dah hafal step. Apa maksud saya hafal step? Faham. Saya macam tengok jawapan pelajar ni betul ke tak. Tapi untuk jawapan akhir je saya tengok. Kalau budak pelajar tu tak dapat, saya boleh tengok balik. Oh, dia salah pilih ni. Selalunya salah ni. Positif negatif ni. Kan? Itu yang saya notice that pelajar banyak salah. Okay, tapi saya nak kamu step ni eh. Macam ni nampak tak? Dah ada ni. Lepas tu pilih formula. Faham maksud saya? Bukanlah ni. Ni bukan jawapan tu. Saya nak macam ni cara kerja kamu. Maksudnya ni. Pilih formula ni. Masukkan formula. Masukkan value. Baru dapat jawapan. Faham? InsyaAllah. Nanti kamu buat balik eh. Tak payah buat yang balik yang lain. Buat yang ni je. Dulu eh. Because of kalau kamu boleh buat yang ni. Lambat ni dekat skrin. Saya dah tunjuk PowerPoint saya. Tapi dekat skrin kamu masih lagi WhatsApp eh. Yeah. Dah nampak skrin. Oh, dah nampak skrin. Kenapa komputer saya lagi satu nampak? Tak nampak ni tak? Nampak PowerPoint tak? Nampak. Oh, saya tak tahu kenapa komputer saya lagi satu nampak WhatsApp je. Okay. So, clear eh yang ni? How to calculate? Okay. Next. Okay, nampak tak yang ini? Kenapa macam kenapa ada 16 ni? Tak tahu, kami baru nak belajar. Tak ada lagi, at least terfikirlah kan. Kalau ikutkan yang belajar ni patutnya negatif 20, betul? Betul. Negatif 20 ni lah. Clear? Clear. Negatif 90 ni lah. Betul? Betul. A1 to A3. Lambatlah PC saya yang tu. Yang ini patutnya 40, betul? 40 ni lah, betul value ni. Betul? 4,000. 4,000 ah, 4,000 ni, betul? Betul. Okey, kenapa pula apa? Ada tambahan apa? Value ni. Formula lain. Kenapa ada tambahan? Salah ke jawapan ni? Kenapa? Agak-agak. Pakai formula lain kot. Okay, formula lain. Lagi orang lain?
Ada keluar tolak. Masuk. Tolak. Tolak. 2,000 tolak 4,000. Okey, kenapa? Kita kena tengok. Okey, bila kita buat perbandingan, kita tak bolehlah bandingkan yang ini 3 tahun, yang ini 6 tahun. Of course lah, nampak tak? Yang ni 3 tahun, right? Kamu bandingkan 6 tahun, of course lah masa nak beli yang life ni 6 tahun, harga dia RM30,000. Faham? Faham. Okay, jadi kamu kena assume that, nampak tak yang ini pun kenapa? Bukan 3, kenapa dia jadikan 6? Ni pun nampak, kenapa? Nampak tak ni 6? Nampak. Kalau yang bawah ni straight the point kan, memanglah 6 tahun, 6 betul. Ni 6, ni 6. Betul? Betul. Jadi kat sini kamu nampak tak? Ini ada 6. Inilah yang mula apa? Ini kenapa 6? Ni kenapa 6? Ni kenapa 3? Perasan tak? Kita kena tolak. Yes, kerana kita we need to compare. Kalau year 6, lifetime 6, kita kena jadikan lifetime dia 6. Ini yang saya tulis kat sini. Nampak? Okay, untuk yang ni clear cut, betul? Okay, kat sini kita kena assume that, okay, kita kena juga assume dia 6 tahun. Maksudnya kita, let's say kita akan assume seolah-olah, okay, ni flowchart yang mesin A, betul? Hello? Betul. Okay, untuk bila kita nak buat compare, kita kena jadikan dia 6 tahun juga. Boleh? Jadi, mesin A, saya lukis balik. Boleh? Mesin A for 6 years. Apa dia punya cash flow diagram dia? Sekejap ya. Saya lukis Sorry lah kalau ada live tu. Mungkin kamu nampak, betul? DO 20K. Year 1, year 2. Sekejap ya. Okay, kamu tak salah kalau kamu boleh cuba juga lukis supaya at least apa? Kalau salah tu, kamu kata, salah. Because of last time, saya masa dulu, I'm be able to score dynamic ke, strength ke. Actually, subject tu saya dapat A tau. Kenapa? Sebab saya buat jalan kerja. What? Lepas tu saya compare. Salah. Then I determine. Aku ni selalu buat careless mistake on this part. Macam tadi lah. Lukis pun ada careless mistake. Betul? Okay. Jadi, machine A for 6 years, kita kena lukis. Sekejap A125 equal to berapa tadi? 99K. Saya tersilap lah, bukan 90, 9 je K. Betul? Kan 9,000 je kan? Cash flow diagram tadi pun salah. Okay, ni salah ni bukan 90K, ni apa? Ni apa? Hello? 9K. 9K Okay, so next. Kalau tak jangan tulis KK lah, tulis je full-full apa? 20, 30, betul? Kan macam saya pula silap, betul? F3 sama dengan 4K. F6 sama dengan berapa K? F6 sama dengan berapa K tadi? 4K juga. Okay. Okay, saya tangkap gambar lagi. Okay, so hantar. Boleh ke belajar macam ni? Saya boleh je dah ready siap-siap semua-semua. Tak ada, saya memang be able tapi saya tak nak. Sebab saya rasa macam, okey bagus aku tunjuk ni pelajar pun nampak. Kalau tak aku lupa betul. Tengok laju je lecturer tu cakap. Okey, ni. Okey, jadi just now ni 9K Boleh? Ni dah betul lah ni. Ni 1 ke 6. Okey. Untuk buat comparison, tak bolehlah kita compare mesin A sampai 3 tahun je. Of course lah nanti mesin A lebih murah. Betul tak? Betul. Jadi kita kena compare mesin A for 6 years. Nampak tak ni, Kate? Gambar bawah sekali.
Alok gelap lah. Jelas ke? Semuanya jelas belakang. Jelas eh? Kejap. Tangkap lagi sekali. Alah boleh lah tu. Saya pun nak kamu buat balik. Saya bukan nak kamu tengok sangat dalam kerja saya ni. Saya nak kamu lukis balik nanti eh. Okay, so bila dah ni, okay, kamu nampak tak? Okay, inilah flow chart yang for the 6 years. Because of atas ni pun 6 years, betul? Betul. Saya tulis balik lah. Atas 6 years, 6 years. Atas lagi 3 years. Okay. Pelan eh. Angkat lagi sekali. Nasib baiklah, senang juga kan. Biar lambat sikit as long kamu faham eh. Okay, so saya send lagi. Flow info. Okay, so saya delete yang ni kejap. Cut. Ambil balik. Edit. Ambil yang baru. Ni lah. Copy. Sebenarnya kalau dalam kelas saya akan suruh pelajar lukis, saya tunggu. lepas tu baru saya apa? Based on yang lepas saya buat macam tu memang ramai pelajar yang apa? Boleh jawab lah. Tapi yang pelajar yang siapa ikut step by step lah. Okay ni eh. Clear? Ni? Clear. Gambar ni. Okay, jadi kita tak boleh compare ambil value ni dengan value mesin A 3 years dengan mesin B 3 6 years. So you need to compare mesin B 6 years, mesin A pun 6 years. Okay, when you want to compare for the 6 years, okay, so you need to assume kamu kan repurchase dia. Oh, tertinggal lagi satu ni. Tertinggal lagi satu. Tahun ketiga, 1, 2, 3, 4, 5, 6. You ada repurchase. Repurchase 20K. Okay. Sekejap ya. 4K, 9, 9 ya, 16, 20,000 tolak 4. Lepas tu kamu ada value. Okay, so yang ini, sekejap eh. 16, 20 tolak 4. Ribu. Oh, okay, saya faham. Okay, saya lukis balik. Kenapa nanti nampak tak ada perkataan 20,000 tolak ni? Nampak. Okay, sekejap eh. Saya tunjuk dia punya step lagi sekali. Boleh? Boleh. Ini. Sekejap, saya nak lukis kat sini. Jadi, ini adalah F year 3 sama juga 20K negatif plus 4K. Jadi, akan negatif 16K. So saya tangkap gambar lagi sekali. Okay, so sekejap eh, terus send kat kamu. Kenapa nak dapat 16 tu kan, betul? Betul. Okay, bulan info. Okay, hantar. Okay, so saya buang ni. Cut, saya ambil lagi satu. Tulis. Mana tadi kat WhatsApp. Ambil yang ni. Copy. Ni rotate. Macam mana nak rotate ni? Kejap ya. Ni rotate. Okay. So, okay, kita back to, that's why saya kata kita akan memang kena pandai, kena apa ni, kena lukis ni. Sebab yang lain ni pun sama eh. Ni saya macam lambat ni. Eh. Nanti saya akan laju lagi. Okay. Okay, nampak tak ni eh? Ni. Tadi eh. Okay, kita kena compare. Okay, nampak kan ni? 20K, 20K. Clear? Yeah. Okay, yang ni A. A 9K, 9,000. Boleh? Boleh. Okay, yang ini nampak tak? Ini 4K. So, sini ada 4K. Nampak? Nampak. Dan tahun dia pun 6, betul? Betul. Okay, yang ini kenapa dia buat hanya apa ni 16K? Okay, kamu kena tengok cash flow diagram ni. Nampak cash flow diagram ni? Yang saya lukis ni? Nampak.
Okay, kamu kena ingat pada tahun ketiga, for the year three, okay. So, kamu akan dapati, kita akan jual balik mesin tu. Betul? Betul. Dengan harga 4K, betul? Betul. Okay, in the same time, kita akan purchase a new machine, betul? Betul. Ni, nampak? Kita beli. Ni jual. Bila jual, kita dapat duit. Positif. Bila kita beli, that's why. Nampak tak? Negatif 20K. Kan? Masa ulang-ulang macam kita beli kereta, kita trade-in. Betul? Harga dia RM20,000. So, kita dapat duit RM4,000. So, kita kena bayar dekat dekat orang tu berapa ribu je? RM16,000. Yes. That's why RM16,000. Kenapa ni kat tahun 3? Sebab kejadian ni berlaku pada tahun yang ketiga. Tahun ketiga. Faham? Alhamdulillah. Nampak ya, jalan kerja dia pendek je tapi sebenarnya di balik apa? Di balik tabir dia ini. Boleh? Boleh. Okey, saya kecilkan je. Saya letak je sini. Okey, sebenarnya saya nak save lah. Okey. Okay, so inilah nanti yang lain-lain pun sama Kita memang selalu kalau kamu tengok soalan, kita akan sengaja bagi apa? Tahun yang berbeza, suruh kamu apa? Buat dua kali. Buat dua kali. Bukan dua kali lah, just nak ada step ni je lah, betul? Kalau step macam betul. Ni je, macam level tak berfikir kan? Level guna formula lah, step yang A ni macam kena fikir. Okay, so next. Internal rate of return. Okay, dah sampai internal rate of return. Ni formula. Okay, next. Okay, internal rate of return. So, what is the internal rate of return? Okay, so tadi kalau you nak buat a comparison, okay, where kamu nak fikir, kalau which one is the worst? So, kalau aku nak keluar duit serentak, in the same time, which one that I need to, orang kata tak nak hutang lah, kan? Which one that I kena keluar duit? Of course, kita akan pilih. Kita akan keluar duit banyak ke keluar duit sikit? Sikit. No? Yes. Sikit. Jadi, kalau daripada sini, kita akan nak pilih mesin mana? Mesin B. Yes, mesin B. Kan? Sebab kita akan keluar RM57,000. Kalau kita pilih mesin A, kita kena keluar duit RM68,000. Boleh? Boleh. Okay. So, itu kalau kita nak kira amount of money. Sometimes kita malas. Kita nak tahu interest rate. Kan? Which interest rate? Kalau kita keluar Okay, let's say kita buat pelaburan. Interest rate 10% dengan interest rate 5%, which one yang kita nak kalau kita buat pelaburan? 10%. Yes, kita 10%. Tapi kalau kita buat loan, kan? 5%. Yes. Yang lain catch up tak yang kawan kamu cakap tu? Hello? Boleh, bos. So kita ada. Kalau keluar duit, of course lah kita nak apa? Return yang tinggi, betul? Tapi kalau kita pinjam orang, kita nak lah return dia charge kita rendah. Itu fundamental, basic je. Betul? Betul. Okay, so next. Okay, so this is we want to know the interest rate. Okay, so actually, kita tak tahu what is the internal rate of return? Okay. So, kita kena assume. For the internal rate investment 20K in the new equipment, we generate 7,000 per 3 years. Which time the machine can be sold, estimate 8,000. Which MRR 15 per years? Should buy the machine? Ni orang pula tanya. So ini apa dia punya cash flow diagram? Boleh siapa nak lukis? Ada siapa nak lukis?
Doktor lukis. Eh, saya je pula. Lukislah. Cuba lukis juga. Sekejap eh. Investment. 20K. Okay. Generate income. 3 years. 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. A equal to 1, 2, 3 equal to berapa? 8K. A 7K. 7K. Lepas tu dia kata generate income eh. Yang ni generate income eh. Nampak tak eh? Bukannya maintenance. Then boleh jual balik pada tahun ketiga 8,000. So tambah lagi sikit. 1, 2, 3, F, 3 equal to, F, 3 equal to 8K. I equal to 15. Apa? Sol. Okay. So, saya ni lah. Tak apa. Nanti kamu lukis balik eh. Saya tak nak share slide ni tau yang saya lukis. Kalau nak print screen. Sebab saya nak kamu lukis. Sebab nanti kita ada kelas next. Kelas apa? Kelas tutorial. Waktu kelas tutorial tu kamu boleh tunjuk lecturer. Betul ke saya lukis ni? Ha. Okay. So saya ambil balik lukisan ni. Ni. Okay, copy. Mana? Kat sini eh? Ni lah, betul. Paste. Crop lah. Sekejap. Biar cantik. Okay, betul tak saya punya cash flow diagram? First. Betul-betul. Investment, keluar duit. Betul? Dia betul. Generate income selama 3 tahun. Sebab income yang generate dia A, 1 ke 3, 7K. Betul? Betul. Lepas tu jual balik mesin, jual balik dapat duit. Nampak? F3 sol 8K. Nampak? Nampak. Okay. So kalau macam ni, selalunya saya suka kalau yang macam ni, kita akan tengok terus mana ni. Sebab yang sebelum ni saya suka lukis kotak-kotak. Nanti kamu boleh buat macam ni juga. Kan? Yang ni sebab saya lukis kotak-kotak. Okay. So sama je eh. Okay. Jadi kita kira dulu present net worth. Okay. So nampak tak ni negatif. Ni guna formula nampak? Yang ini kita akan guna formula A. Nampak? Hello? Nampak. Yang ini kamu kena tunjuk jalan kerja macam saya cakap tu lah. Eh, in the actual. Mana tadi? Jalan kerja. Mana jalan kerja? Macam ni lah. Boleh? Boleh. Hello? Boleh eh? Jadi, next. Yang ni sebab nak memudahkan pemahaman pelajar. Eh? Tak adalah saya nak mengajar kamu tekan kalkulator pula. Betul? Okay? Betul. So, ni 3 years. Betul? Jadi, dapat 5K. So, machine can be estimate as the ni. Ni guna formula apa? Guna formula P. Kan? Kenapa guna formula P? Because kita nak calculate present net worth. So, yang ini F diberi. Betul? Betul. Clear tak? Tentang nak translate daripada apa ni? This word to cash flow diagram. Hello? Yeah. Alhamdulillah, clear. Okay, bila dah translate ni baru kita keluarkan formula. Nampak? Hello? That's why pentingnya. That's why nanti memang dalam test kita memang akan tulis draw cash flow diagram. Kan? Tak ada kita tak suruh tulis. Semua kita suruh tulis. Sebab daripada sini kita tahu pelajar ni betul ke dia faham ke tak. Kan? Okay. So next. Okay, because kita nak kamu faham fundamental dia.
Okay, next. Then kamu ni. Okay, for the internal rate of return, okay, we don't know. So, next kita akan assume. Okay, assume let's say, kita nak tahu actually sebenarnya internal rate of return for yang kita nak invest ni. Okay, ini sebenarnya dia macam ni tau. Seolah-olah kan case ni ialah, okay, aku ada RM20,000. Dengar baik-baik. Dia punya orang kata di-translate bahasa yang kita mudah Okay, aku ada RM20,000. So, let's say aku masuk ASB, aku akan dapat 15% MRR ni. Okay? Okay, kalau aku nak laburkan RM20,000 aku ni kat bisnes lain dengan condition macam ni, berapa interest rate bisnes tu sebenarnya? Faham ke ayat bahasa saya kalau translate ni? Kalau aku kaya... Okay lagi, Doktor. Okay, let's say kamu ada duit, kamu tak nak buat apa-apa. Kamu nak laburkan je ke ASB. Contohlah, boleh? Boleh. Okay, ASB dah confirm dapat 15%, let's say. Faham? Faham. Okay, then kawan kamu ajak invest. Berniaga. Email lah join aku. Kau ada RM20,000 tak? Nanti tiap-tiap bulan, tiap-tiap tahun kau dapat RM7,000. Ha, kan? Mesin tu pun boleh jual balik nanti. RM8,000. Ha, jomlah keluar duit. RM20,000. Ha, faham ke ayat tu? Faham. Ha, jadi, tengah dilema lah. Aku nak letak ke ASB ke aku nak join bisnes kawan aku? Faham? Faham. Okay, kenapa saya nak bagi sinonim ni? Sebab nanti dalam soalan-soalan tu kita akan buat sebenarnya basically macam tu je. Ah, inilah ditranslate. Okay, jadi sekarang ni, okay, kalau ASB, aku dah confirm dapat 15% setahun. Betul? Dalam kes ni? Betul. Okay, kalau aku join kawan aku punya bisnes tadi tu, betul? Betul. Berapa persen dia sebenarnya interest yang aku boleh dapat? Faham? Faham. Ah, inilah soalan dia. Berapa persen kalau aku join bisnes kawan aku, berapa persen? Ah, okay. Ah, ayat bahasa Inggeris dia, in investment, new equipment, we generate the years of 3 years at the time machine can be sold, kan? If the company MRR 15% per year, should it buy the machine? Ah, boleh? Itu bahasa apa? Bahasa ni lah, bahasa yang kasar eh. Bahasa pasar tadi yang saya bagi contoh tadi tu lah. Boleh? Boleh. Okay, so this is how you want to calculate. Okay, how much does if you invest on the this business? Ingat ni dah masuk investment eh. Okay, so, okay, first you kena calculate. Oh, if for present net value, net present worth, okay, if that the 50%, what is the present worth? Okay, after you calculate with this kind of the formula, you get the number. So, you need to assume. Okay, of course, when you want to purchase, you want to invest, okay, you will be estimate the, apa ni? The investment must be higher than the ASB, betul? Okay, kalau kamu nak purchase ni, kan? Tadi kamu dah confirm kan? Masuk ASB 15%, betul? Betul. Jadi kalau kamu laburkan kat kawan kamu punya business, what your expectation? Lebih banyak. Yes, lebih banyak. Betul? Kan? Kenapa kamu nak lebih banyak, tak nak kurang? Nak duit banyak lagi. Ah, yes eh. Kalau kurang baik. Kalau kamu kurang baik, kamu apa? Simpan je duit kamu tu, betul? Betul. Yeah. Ah, this is about the investment, betul? Jadi kamu, let's say lah kamu assume dulu business kawan kamu tu boleh generate 20%. Boleh? Boleh. Okay, nampak tak? Then kamu masukkan balik formula. Okay, ni negatif. Nampak negatif? Nampak. Okay. Then untuk yang ni kamu akan guna interpolation. Ah. Eh, ada orang lukis graf. Buat graf pun boleh. Mana yang capai titik kosong pun boleh. Ikutlah. Okay, ni
let's say interest rate 15, I equal, kamu tak tahu lagi kan interest rate business ni, betul? Let's say kamu maximum 20. So inilah value-value dia, kamu buat interpolation dan kamu kena dapat. Nampak tak? Sebenarnya interest rate, internal rate of return for this business 18%. Clear? Clear. Cuma cara kira ni saya tak nak ajar eh. Ni apa, interpolation ni kamu sendiri yang apa? Ke kanan ke kiri. Buat. Okay, sebab saya cuma nak fahamkan konsep on this class. Boleh? InsyaAllah. Okay, so this is what happened. Okay, so untuk internal rate of return, of course you akan nak laburkan ke tak kat bisnes kawan ni? Labur, yes. 3% pun siapa nak bagi, betul? Kan? Betul. But sometimes kalau dia 16% ataupun 15.5, nak labur ke tak? Labur kot. Depend, kamu boleh jawab tak nak? Tak kot. Kan? Kenapa? Risiko tinggi. Reason. Sikit sangat kan kalau 15.5, betul? Betul. Because of buat business ni ada risk lagi, betul? Betul. Kan? Jadi at least kena ada above than 1% or 3% lah. Because of kalau ni kamu tak payah risau tak payah risau, duit kamu akan dapat 15. Yang ini kamu nak risau-risau, takkan dapat 15.5. 15 pun sikit sangat, betul? Betul. So this depend on your answer. Boleh? Boleh. Dia tak ada salah betul ni, tapi kita tengok logik tak logik. Kalau kamu kata no, I don't want to invest because of this is very risky. Only 2% not worth for the risk. Okay. Boleh. Kan? Itu yang kita nak bila come up with the analysis. Okay. So next. Okay. So just now, okay, at least you have assumed the fundamental for the business. Jadi ini adalah summary lagi juga. Okay. Next is the capital investment appraisal. Okay. So as I mentioned to you just now, when we want to purchase, okay, we have the investment. Either want to purchase a building, machine, replace the machine, new plant, new research project, okay, and anything, okay, because of everything about the resource, about the budget, you need to compare, okay? Okay. Hello? Okay, so, okay, we have for the, in order you to come out the judgment, we have, we have four type of the judgment. Payback, present net value, cara kerja untuk kira present net value saya dah apa? Saya dah tunjuk. Internal rate of return, betul? Kan? Betul. Return of investment. Okay, so what the different? Payback. Payback ni berapa cepat modal yang kita boleh dapat balik, duit modal kita. Faham? Faham. Present net value, jadilah. Present net value ialah, let's say kalau aku nak keluar duit secara serentak, how much that I need to pay, betul? Betul. Okay, nombor tiga, internal rate of return. Aku nak tahu berapa persen keuntungan bisnes ni. Tu bahasa apa? Translate lah, betul? Okay. Compare the business. Okay, return of investment. Ni pun samalah, in return of investment, berapa persen ni keuntungan aku? Okay. So, next. Okay, ni adalah contoh. Whatever the contoh, kita biar dulu. Okay. By the way, ini adalah data kalau translate. Okay. By the way, betul ke cash flow diagram ni? Okay. Kita ambil A. Copy dulu data ni. Betul ke cash flow diagram ni? Betul ke cara lukis ni? Betul. B, betul ke cara lukis?
So yang ini saya nak kamu jawab sendiri. Nanti kamu tenung. Nanti saya nak tanya. Kalau salah kenapa? Saya tak nak beri jawapan. Kalau betul cakap betul, kalau salah cakap salah. Okay, so kita faham konsep dulu payback period. Boleh? Boleh. Okay, so for the payback period, okay kan macam saya kata kan, setiap soalan mesti lukis cash flow diagram. Betul? Betul. Kan? Ah, tapi kalau cash flow diagram salah tadi kan, macam saya salah-salah tertulislah 90K lah apa. Ah, nanti boleh je salah. Betul? Sengaja je salah-salahkan sikit supaya create kamu thinking tadi. Ah, so next. Okay, what mean by the payback period? Okay, ini simple je lah. Payback period, that's mean kita nak tengok, okay, projek pada A ni betul? Tahun 1, ni keluar modal 42, betul? Projek ni keluar modal 42. Okay, tahun 1 tadi kan dia kata dapat duit 14, betul? Betul. Ah, jadi kita campur je lah sini, 14. 14 campur 14, 28. 28 campur 14, 42. Faham? Ni faham ke cara kira ni? Faham. Okay, so yang B pula, tahun pertama dapat 28K, betul? 28K, tahun kedua dapat 12, 28K campur 12 jadi 40, boleh? Boleh. 40 campur 10 jadi 50, betul? Betul. Okay, so kalau kita kata payback period, that's mean kita nak duit modal kita, betul? Betul. Okay, tahun kita kan ambil projek mana? Hello? Projek B. Ya, sebab projek B less than pada 3 tahun kita dah dapat duit kita balik. Betul? Betul. Eh, projek A kita need to wait until 3 years baru kita dapat duit kita balik. Betul? Betul. So itu kalau direct translate lah. Boleh? And sometimes kita pun risau kan duit kita dah keluar ni. Aku nak modal balik dulu ni. Modal ni nak guna untuk lain. Betul? Betul. Kan? Untung tak apa. Untung boleh datang kemudian. Tapi modal nak. Itulah maksud payback period. Senang? Alhamdulillah. Okay, so next. Okay, payback. Okay. So next, saya tak nak masuk dulu IRR dengan ni. Saya nak masuk dulu internal rate of return. Mana? Bukan internal rate of return. ROI. ROI. ROI pula tadi. Return of investment. Okay. Return of investment. Very simple calculation. Okay. Where? Okay. Inilah yang selalu kalau kamu tengok drama apa? Drama apa? Drama. Datuk Kamal. Datuk Kamal. Kan saya taklah tengok sangat cerita tu. Sekarang saya dah suka cerita Korea je. Jadi, tapi bila orang viral tu tengoklah sikit kan. Datuk Kamal kan. ROI juta-juta kan. Ada ke? Hello? Hello. Pernah dengar kan? Masuk viral-viral kan? Sajalah kan kadang kita. Okay. So, a very simple calculation. You need to kira berapa modal, berapa untung. Boleh? Ni dapat modal, betul. 40 duit yang kamu dapat, 70K. Kenapa dapat 70K? Tambah je lah 14, tambah 14, tambah 14. Tadi, tambah semua. Ya, tolak duit keluar modal. So, inilah profit kamu. Clear? Clear. Ini pun sama. Projek B sama juga. Berapa untung, tolak modal. Ni very fundamental. So, you have the, So, ROI, kalau berdasarkan ROI, so senang je calculate ROI. That is mean profit divided by investment. Boleh? Boleh. Then profit divided by investment, you can get the answer. Okay, kalau ni ROI, berdasarkan ROI, kamu akan pilih projek mana? Projek A. Yes, projek A because of ROI dia lagi tinggi, betul? Betul. Maknanya, macam saya cakap tadilah, that's why tadi saya buat soalan yang simple je. Kalau kamu apa buat business, kamu nak interest lagi tinggi ke interest lagi rendah? Macam tu. Of course nak tinggi. Betul? Betul. Okay, duit pun sama. Kalau kita keluar duit, kau boleh nak keluar duit sikit. Nak dapat duit banyak. Okay, so this is about the capital investment appraisal technique. Okay, for the dress, okay.
Because of nanti kita ada perbincangan ya kejap lagi pasal CSR, tapi mungkin tak begitu detail because of next class kita ada kelas yang separate. Maknanya nanti kamu akan join kelas for the detail, dan untuk calculation ni kamu cuba buat, tak faham tanya lecturer. Okay, for those kelas saya jangan kata, doktor suruh saya lukis. No, during that time saya nak kamu lukis, saya evaluate lukisan tadi tu, cash flow diagram, jalan kerja. Faham maksud saya? Faham. Okay, so next. Tapi sebelum kamu buat tu, saya nak ada kamu bukti yang kamu tulis balik semua jalan-jalan kerja ni berdasarkan nota. Sebab kalau kamu nak terus je buat je soalan past year test tanpa kamu tulis balik nota tu, faham maksud saya? Nota tu bukan kamu copy paste, soalan ni kamu buat baliklah jalan kerja macam saya buat. Faham maksud saya? Faham. Ah, jadi kamu tunjuk jalan kerja tu, then baru step saya akan tengok yang test. Ah, jadi at least the next class kamu tulis balik yang nota tu. Dalam nota tu ada kan, kamu buat balik jalan kerja. Kamu fill je jalan kerja yang saya ajar ni, lukis cash flow diagram, then masukkan dalam formula. Dapat tak jawapan kamu sama tak dengan ni? Setahu saya ada soalan satu je kot yang salah jawapan tu, tapi yang lain semua betul. So yang mana tu saya tak nak tunjuk kan, dan saya pun tak nak betulkan, sebab saya nak tahu pelajar ni dia apa? Faham dia tak? Kan sebenarnya tu KJ ada apa? Adalah satu yang salah. Saya biar je. Saya tahu salah tapi saya nak biar. Dia bukan salah masuk formula je, salah tekan calculator je. Ada kan? Ada pula tersalah ni. Okay, so next. Okay, so that's ni. Nanti sebab saya nak tunggu Dr. Ali masuk sebab macam tak nak confuse sebab saya dah bincang dengan Dr. Ali pasal CSR. Tapi kita tak lebih-lebih Kita akan lebih-lebih bincang next class. Okay, so kita habiskan ni dulu. Okay, very simple. Okay, next. Next present net value. Okay, so before kamu kena come out ni, saya nak kamu lukis. Okay, tadilah cash flow diagram tadi. Boleh? InsyaAllah. Okay, so maybe untuk example ni saya lukiskan sebentar. Boleh? Boleh. Tapi nanti saya nak tanya dulu. Okay, kamu boleh tak tenung ni? Tenung ni, ni betul ke salah ni? Ni. Cash flow diagram ni. Nanti saya nak tanya. Saya nak suruh angkat tangan lah. Betul. Nanti sekejap saya lukis dulu. Sementara apa? Sebenarnya saya dah lukis dah banyak kali dah lukis. Tapi pun jarang guna pen kan? Okay. Fikir dulu semua, boleh? Boleh. Kalau ada video kan senang kan? Sekejap, 1, 2, 3 dah beli macam-macam dah tu. Itu pun ada. Guna je tak pandai lagi. Boleh tak kamu lukis juga? At least bila kamu lukis balik, kamu tenung balik, then kalau walaupun nanti saya akan tunjuk yang saya punya, at least kamu kata, oh itu aku silap. Ataupun, oh alhamdulillah aku dah faham. Boleh, insyaAllah. Sekejap, sementara saya lukis. Okay. So, F1, 28, F2. Okay, F3, F4, F5, F3, F4, F5, F2, F3, saya terus lukis alternatif juga.
25K. Okay, kenapa saya tak nak lukis awal-awal share kat kamu? Sebab saya sebenarnya kegunaan ni waktu kamu pun lukis jugalah. Minit dah saya lukis. Minit. Okay, so hantar dekat. Okay, kamu ada cuba ke? Okay, kamu dah cuba dah? Okay, apa jawapannya? A betul ke salah? Untuk A? Betul. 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 Okey. Betul. Okey. So, projek B betul tak? Betul. Betul. Okey, so sekejap betul. Yang ni boleh angkat tangan kan? Macam mana tekan mana? Tangan. Okey, siapa kata cara lukis projek B tu betul? Angkat tangan. Angkat tangan. Angkat. Kat mana angkat. Saya nak tengok? Angkat tangan. Tak nampak ni. Berkurang angkat tangan. Angkat tangan. Kat mana ni? Ah, baru seorang angkat tangan. Allah. Seorang je. Turun balik. Okey, yang kata salah, angkat tangan. Hello. Hello. Angkat tangan. Salah ke betul ni? Cuba je lah. Betul. Okay, baik semula lah. Salah angkat tangan. Belajar saya ada dua orang je ke dalam ni? Okay, yang betul? Salah. Oh, salah. Okay, Fikri kata salah. Okay, lagi? Seorang je. Ni macam dah saya seorang saja cikgu. Semua nak take five. Take five? Haa, dah dua jam. Saya yang bercakap. Tak sempat ni salah, yang take five. Salah. Okay, dua orang cakap salah. Nanti saya nak habiskan ni. Sekejap je. Cakap salah betul je. Okay, turun tangan. Dua orang cakap salah. Okay, turun tangan balik Fikri dengan Hafiz. Fikri dengan Hafiz, tolong turun tangan. Dah, dia sangkut. Oh, dia sangkut ni. Fikri? Turun tangan Fikri? Dah, semua dah turun tangan. Sekejap, dekat saya Fikri belum turun tangan. Dekat saya punya skrin. Muhammad Fikri. Slow. Oh, slow. Okay, dah. Okay, so siapa yang cakap betul angkat tangan? Angkat semua angkat. Ke pelajar saya Muhammad Fikri dengan Faiz je yang hadir ni? Ya, tadi. Baru tiga orang pelajar saya. Bukanlah pelajar saya ni, tak kisahlah kelas apa-apa pun. Daripada 94 orang ni. Kak partisipan dah ramai angkat, betul. Kat saya baru tiga orang je yang internet kat tangan. Internet doktor bulan slow. Dah 30 lebih orang doktor. Dah 30 lebih dah Ya, internet doktor slow. Internet saya slow tapi suara saya tak tersekat kan? Tak, itu menandakan kita perlu rehat. Tak yalah, nantilah rehat kan? Dah berapa orang angkat tangan? 20 lebih. 20 lebih. Saya tak tahu kenapa skrin saya tiga orang saja yang angkat tangan. Tak apalah. At least kamu bagi feedback, betul? Betul. Okay. Yang kata salah
Ramai cakap betul kan tadi? Betul. Ya. Salah. Yang kata salah tu kenapa? Jawab Aiz. Aiz, saya pula yang kena. Tadi cakap salah. Tak apa, Aiz, tak apa. Saya cakap betul. Oh, cakap betul. Okey. Yang cakap salah tadi. Yang cakap salah berapa orang tadi? Muhammad Muzammil. Saya nampak Aiz tadi. Dua orang. Dua orang saja. Okey, yang salah tu kenapa? Tak apa, bagi je jawapan. Bukan tolak markah pun. Yang kata salah kenapa? Fitri yang kata salah. Ah, kenapa? Tuduh orang pula Aiz ni. Tak apa. Alah, kan kita kan nak create sebab fikir. Sebab tak tetap betul. Tak tetap. Fitri dia tulis jawapan dekat chat box. So, okay. Saya sekat-sekat. Oh, dia tulis sekat-sekat. Okay. Apa-apa jawapan dia bacakan? Saya rasa salah. Saya rasa salah. Sebab tak tetap. Tengok chat doktor. Ah, ha? Macam mana? Dia kata tak tetap. Tak tetap. Okay. So sebenarnya salah. Mungkin saya boleh faham tak tetap maksudnya nampak tak? Sepatutnya ni 14 walaupun kita sketch kan. Janganlah apa? Janganlah 14 ni okeylah. Ini 28 dengan 12 ni pun sama panjang. Nampak? Awak. Faham. Peranan juga Kenapa nanti akan tersalah formula kita ambil. Bila kita nampak sama panjang, kita boleh ambil formula A, betul? Betul. Yang ini boleh tak gunakan formula A sahaja? Enggak bisa. Tak boleh. Sebab dia tak sama panjang, betul? Jadi ini adalah alternatif dia nak lukis. Ini, okay kan? Saya kata tadi, first kita memang dapat tu kita kena translate, betul? Kita kena translate is macam ni, equal to 20, 42K. A, nampak? Yang ni kan sebab sama panjang, betul? Hello? Betul. Sama panjang. A, equal to 14K. Boleh? Boleh. Okey, untuk projek B pula, kan tak sama panjang, betul? Betul, tak boleh. Boleh tak kita lukis A? Boleh. Tak boleh. Kita kena lukis? Boleh. Alternatif. F. Nampak? F1. Nampak? Nampak. Kenapa kita nak tulis FA ni? Sebab nanti kita nak pilih formula. Kan? Betul. Okey. So nampak tak ni? Betul. F1 20K, F2 12. Nampak? Yang ini baru sama rata. Faham? Faham. Siapa lukis balik sama rata macam ni, kita orang akan tolak sikit lah markah sebab kita nampak kamu tak faham. Lepas tu select formula kot salah, memang salah lah. Based on pengalaman saya, because of saya memang suruh pelajar buat on the class, dia orang buat saya tengok memang banyak salah. Kan? Pelajar dari silapan. Salah ni sebab dia jadi misleading. Okay? Okay, next. Ni option satu kamu boleh lukis macam ni. Option kedua, kamu boleh lukis macam ni. Ni, nampak tak? Projek 2. Okey, nampak tak saya buat macam ni? Ini A, 1, 2, 5. 10K. Nampak? Nampak. Okey, cuba kamu compare. Yang ini saya tulis F2, 2K. Kenapa saya tulis F2, 2K? Tertolak. Yes. Ni kenapa saya tulis F1, 18K? Tolak. Saya tolak apa? 10K. Daripada 28 saya tolak 10K. Okay, kalau macam ni, formula saya nanti panjang dia ada berapa je? 1, 2, 3, 4. Compare yang ni, kalau saya tulis yang apa? Yang ni, ingat tak yang saya tunjuk macam ni ni? Mana ni tadi? Ni 1, 2 je kan? Betul? Faham maksud saya 1, 2? Maknanya PO campur A to 5. Kan? Kalau untuk formula ni, kalau kamu ambil ni, kamu kena buat apa?
present network equal to PO campur F1 campur campur P1 campur P 2 campur P3 campur P4 campur P5 campur ni. Jadi 1 2 3 4 5. 5 5 kali. Okey. Kan? Kalau macam ni kamu hanya jalan kerja kamu berapa? 1 2 3 4. 4. Kurang sikit je. Kan? Betul. Kurang optimize masa. Betul. Betul. Okey, kejap eh saya nak tunjuk satu. Saya nak tanya salah ke betul. Sebab ini adalah ni kejap saya lukis, saya nak tanya kamu salah ke betul Boleh? So, insya-Allah. 2. Insya-Allah. 3. 4. 5. Baik, jawab betul. Okey. Salah betul. Belum, saya belum lagi keluarkan ingatkan, lagi. Dah betul. F. Belumlah Faiz. Oh, belum ingatkan dah. Sabar. Okey. Excited nak jawab. Sabar, soalan belum keluar lagi. Tadi tak jawab. Okey, so saya tangkap gambar Betul. Belum. Jangan over, please. Okey, kejap. Okey, ini adalah option 1 dan option 2, betul? Okey, saya tunjuk option 3 ni. Tapi boleh tak? Okey, option 3 ni bulan. Okey, option 3 ni betul ke salah ni? Boleh tak lukis macam ni? Tak pasti. Salah. Tak boleh. Ya, okey. Kita angkat tanganlah sikit. Siapa yang kata boleh. Tak boleh? Okey, angkat tangan siapa yang kata tak boleh lukis macam tu? Angkat tangan Muzamil. Dah angkat. Dah. Okay, berapa orang je yang dah angkat? 10. 10. Okey. Okey. So, okey, kenapa dia tak boleh macam tu? Okey. Yang boleh tu, siapa yang tadi selain daripada tadi ada 10 orang, maknanya ada saya boleh. Yang kelas ni ada berapa orang yang hadir ni? 93. Saya assume lecturer yang lebihnya. Okay. So, kenapa tak boleh lukis macam, kenapa yang lain tu kata betul? Nilai. Sebab nilai sama. Nilai sama. Nilai sama. Okay, apa beza kalau kamu perasan, apa beza? Okay, kenapa kamu kata betul dulu? Nilai sama. Nilai sama. Yang okey, yang salah kenapa? Ni salah? Tak sekata. Tak sekata. 28 tak tolak 10. Yang 2 tolak 10. Okey. Oh, ya. Yeah. Patutnya tulis apa? 12. Okey. Lagi betul. Bagus. Nampak apa? Nampak fokus. Fokus. Baiklah, baik. Okey, selain daripada salah, cara pemilihan A ni pun salah Dia tak boleh A 3 ke 4. Formula yang dibuat untuk A dia mesti start daripada Yes, A1 to A5. Dia tak boleh sangkut macam ni. That's why kena, kalau nak ambil A, kena ambil yang ni. Yang ni, option 2. Faham? Faham. Kalau tak, tak boleh ni. Kena ambil option 1. Nampak? Option 1 semua A. Faham? Faham. Kalau nak A mesti daripada satu. U1. Sebab ni formula dia memang dia kira daripada U1 bukan sekerat jalan. Faham? Faham. Yes. Selain daripada ni salah sebab apa? Saya terlupa tetap 12. Betul? Formula ni tak boleh. Yes. Kenapa tak boleh? Ulang balik. Sebab A dekat 3. Sebab dia tak dari 4. A mesti mula daripada depan. Satu depan. Kosong tu semua tu A. Boleh? Ini salah.
Tak, sebab yang lepas banyak pelajar apa melakukan kesilapan yang sama. Okay, therefore saya dah tak nak ni lah. Saya nak kamu apa? Once kamu dah boleh lukis ni, saya nak kamu tulis macam ni lah. Mana ni? Yang contoh saya ni lah. Mana ni? Dan kamu akan tunjuk masa next class. Macam ni lah. Boleh? InsyaAllah. Kan? Nah, kamu akan tulis macam ni. Kan? Boleh Lukis gambar raja. Lukis benda ni. Present net value. Letakkan formula. Letakkan value baru dapat jawapan. Boleh? Boleh. Okay, so saya tak akan lebih-lebih lah kat sini sebab saya assume yang bab calculation ni kamu akan boleh cover sebab saya nak kamu faham the fundamental of the calculation. Okay, so itu adalah nanti kalau that's why yang ni mana present net value ni. Ini dia, kenapa dia guna formula option yang mana? Kalau cara calculation ni, dia guna option yang mana? Ni, maksud saya option ni, option yang mana? Yang kedua. Yang dua. Yang bawah. Yang kejap Kejap, alamak. Back. Copy. Yang kedua tu, madam. Kejap kita paste sini Paste. Boleh. Okay, so dia guna yang mana? Kedua ni. Betul? Betul. Betul. Kejap Yang ini dia terbalik betul. Oh, dia sebab dia nak lukis kat bawah. Yang ini macam saya kata ni duit masuk. Kalau duit masuk saya suka apa? Belah atas. Boleh? Boleh. Macam dia tak buat lah ni. Dia terus kira boleh je kan. Ni sebab saya nak senang atas bawah ni nampak ni. Kan nanti kalau tak kamu kata kenapa ni? Kalau kamu dah lukis, aku ingat Dr. Blan cakap. Duit masuk belah atas ni. Jadi that's why ni ada. Dia negatif, dia positif. Kau tak dah lupa pula. Kenapa ni positif, negatif? Boleh? Boleh. So nanti mungkin kamu boleh try. Kalau kamu calculate guna option 2 project B ni, sama tak jawapan? Dia lari sikit-sikit tu okey je. Kan? Boleh? Boleh. Jadi that's why saya kata pentingnya lukis apa? Cash flow diagram. Boleh Okay. So next, I think untuk IRR sama je lah. Mana IRR? IRR tadilah. IRR, net present value. Net present value dah lah. Ni yang saya kata guna Excel, betul? Tekan je keluar jawapan. Okay. Ni apa? Ni IRR sama lah. Kan yang saya kata, assume dulu apa? Semua sama dan kamu kena, kalau ada dua, kamu kena tengok yang mana apa? Kamu kena assume dia lebih tinggi, let's say ni 10 kan? Then kamu kena assume lagi tinggi, kamu buat interpolation. So, that's it. Okay? I think that's all kan untuk project ni, as I mentioned to you. Okay? After this, before ni, boleh tak first tengok video? Tak faham dulu pun tak apa. Just sekali imbas dulu video apa? Video apa? Financial. Video financial kan? Sambil makan ke? Sambil apa? Sambil apa-apa ke? Just tengok. Tak payah concentrate pun tak apa. Just tengok. At least you have some the idea about the fundamental. Next, kamu memang kena mulakan untuk apa? Ni. Baca. Okay, exercise kamu buat. Faham? Faham. Then buat juga exercise tu ke. Then baca. Ada tak lagi exercise dia. Tapi jangan guna banyak option. Guna je satu option yang macam saya ajar tadi. Lukis flowchart. Okay, ni Follow yang ni Boleh? Boleh. Lukis flowchart di ni. Kalau ada tambah, tambahlah ni sebab A saya nak macam ni. Okay, so saya nak kamu tunjuk ni nanti for the next class yang kamu dah buat untuk example. Kan example yang ada ni. Okay, at least buat example dulu. Kalau okay, kalau exercise ni dah ada apa? Dah ada jawapan ni okay lah, betul? Betul. Okay, buat dulu example. So bila example ni dah lepas, baru kamu, saya nak kamu next, iaitu in the same time dah ada soalan previous test kan? Previous test kat mana? Soalan previous test ada kan? Ada.
sample test for student. Saya rasa saya dah share kan untuk tahun apa yang sebelum ni, semester lepas punya. Semester lepas punya ada kan? Don't worry, kami tak akan ambil soalan yang apa? Soalan yang 100% sama daripada saya yang lepas. Tapi dia punya apa? Style dia sama. Lecture-lecture kita orang rajin, dia boleh karang lagi yang baru. Okay, so nanti ada soalan ni mana soalan final. Kamu boleh cuba, worst case pun lukis. Saya nak kamu lukis apa? Lukis cash flow diagram. Once kalau kamu dah lukis cash flow diagram, ni lah. Nanti ada soalan ni Soalan ni kamu lukis cash flow diagram. Boleh? InsyaAllah. Jadi saya tak akan lukis yang saya punya. No. Saya nak tengok lukisan kamu tu betul ke tak. Kan? Because of at least kamu berfikir betul. Then kalau mistake, bos dia cakap, oh then kamu rela, oh ni mistake. Kan? So you need should avoid during the test. Itu je. Boleh? Boleh. Okay, so nak rehat 5 minit boleh. Okay, sementara tu sebab lepas ni saya rasa tak yalah rehat lama sangat. Siapa nak pergi toilet pergi? Okay, 5 minit. Lepas tu saya akan ni. Dr. Ali dah masuk ke? Dr. Ali, ada tak Dr. Ali dalam ni? Kalau tak ada tak apa, nanti saya je lah briefing, okay. So kita rehat 5 minit, 12.25 saya akan brief pasal apa berkaitan yang CSR, boleh? Boleh. So boleh pergi toilet ke apa, siapa nak pergi minum. Boleh. 12.25 Okay. Tak is. Ya saya. Buat apa tu? Tak buat apa-apa pun kita. Nuzul Aidil. Mana Nuzul? Halo. Siapa di sana? Di sini menanti. Di sana rindu? Saya ingat diri. Siapa yang kena rasuk tu? Faiz. Ya, abang Mustafa. Faiz. YB. Diam lah. Hai, aku lah yang kena. Yang lain sehat ke? Cuma dia. Dr. Bulan. Siapa tu? Oh, kejap lah. Kamera jadi dia orang nampak kalau orang tak ada.
Kan kata boleh pergi toilet. Mic pun on ni. Dr. Bulan, saya dah ada dalam line. Oh, okay. Ha, thank you, Dr. Ali. Ni macam orang tengah rehat ni. Lagi 2 minit. okay. Manja belajar sekarang. Nak rehat. Kita kena rehatkan tulang ergonomi. Oh, ergonomi. Okay. Tak apa. Alah, apa salahnya? Sama kita pun tak dengar pun boleh rehat. Dapat. Eh, siapa ada kerusi? Apa? Sementara tunggu lagi 1 minit. Siapa ada kerusi yang ergonomic chair for gamer tu? Best tak? Azizi ada, Azizi. Yeah, best tak? Azizi? Tak, Zizi tak jawab. Dia mungkin tengah berehat. Nampak kan gambar saya? Apa ni? Ini bukan belajar ni. Siapa boleh jawab-jawab. Siapa tak? Siapa nak pergi toilet tu tak ada masalah. Tunggu lagi 1 minit . Okay, so saya rasa kita dah 5 minit rehat. Okay, so saya rasa mana saya pergi belajar dulu. Okay, okay, since kita ada a little bit ni untuk yang CSR, so saya nak Dr. Ali kot dia akan bagi briefing on the pasal CSR yang kes kita lah lately ni, zon merah lah apa. Okay, so Dr. Ali. Ya, cakap Dr. Bulan. Okey, cakaplah Dr. Ali. Okey, berkenaan dengan CSR, jadi semua sudah maklum sekarang ni ada PKP masih sambung sehingga 30 Disember. Betul kan? Untuk zon-zon tertentu di mana terutama di Selangor lah. Selangor, Terbaru, Kuantan dan ada setengah juga. Okay. Jadi untuk mereka-mereka ni yang masih belum menjalankan program CSR, jadi kita perlu buat sesuatu perubahan di mana sebelum tu kita nak kena tahu juga pelajar-pelajar ni punya program macam mana. Okey ke, dengar ke semua? Saya dengar, Dr. Ali. Okey, so maknanya semua dengar lah. Jadi program CSR yang kita rancangkan itu adalah planning. Planning adalah planning Tudus yang buat program untuk menjana income untuk di apa tu di distribute kepada penerima-penerimanya. Sepatutnya yang itu pada saya tak ada masalah. You boleh continue. Cuma you tak boleh hantar je untuk yang zon merah. Masa nak hantar tu, tolong PM you punya pensyarah. Betul kan Dr. Bulan? Betul. Ini untuk yang macam kumpul dana untuk rumah anak yatim ke, kumpul dana untuk... Apa yang ada yang ni, yang hari tu kata buat projek, kata oh nak jual baju terpakai, lepas tu duit nak sedekah. Yang itu carry on, tu tak ada isu . Ya, betul. Jadi mana... pelajar-pelajar yang buat program, yang mana program ada face to face. Yang itu kita akan minta you ubah sedikit dan kita akan bincangkan lebih detail bila kita tahu you punya secara detail aktiviti dia. Is it okay student? Alhamdulillah okay. Okay, ini bermakna. Okay, Dr. Ali habiskan dulu nanti saya sambung. Sama Dr. Brad. Okay, so ni maknanya macam ni . Okay, so sekarang ni memang kami diarahkan semua program yang melibatkan face to face diberhentikan. Terutamanya zon hijau. Zon hijau pula, zon merah. Memang confirm ditangguhkan. Okay, since sekarang ni kita pun tak tahu vaksin pun masih lagi in progress apa semua. Jadi memang macam saya katalah,
hari tu for those pelajar saya, saya suruh buat plan A, plan B. Okay, untuk planning tak apa. Nanti kalau kamu kata, doktor planning saya lain, saya punya actual lain, tak apa. Untuk planning tu kalau dah in place, biar. Sebab kami pun kalau kamu tengok dari segi pemakahan ada perbezaan part A, part B. Faham? So untuk kes-kes zaman COVID ni kami tak akan nak perlu synchronize part A dengan part B. Faham ke? You know, pelajar? Faham. Okay, let's say part A. Kamu part A memang doktor Ali dah ada bagi KPI. Kamu kena rancang, kena buat ni, nak dapat ramai, nak apa. Itu planning. Memang kami nak planning tu biarlah. Besar majlis tu. Tu planning. But in the actual memang kita kena apa? Kena sesuaikan dengan keadaan COVID sekarang. Okay, so seperti yang doktor Ali kata, bukan semua program ditangguhkan. Depend on program. Okay, program mana yang tangguh, mana program mana yang boleh ikut asal. Program yang boleh ikut asal, saya rasa bantu mangsa banjir yang apa? Kat Kelantan tu ada tim-tim tu kan, betul? Itu dia sebab dia join dengan NGO. Betul? Betul. Kan? Maksudnya pelajar pergi sana attest capacity, individu join NGO. Yang tu atas kemanusiaan kamu proceed lah. Okay, so program... Ada pelajar nak buat jualan apa ni, yang baju terpakai eh. Ada pelajar tu daripada jualan baju terpakai tu, macam saya kata jualan baju terpakai tu, bukannya saya suruh kamu pergi jual kat pasar malam. No, kamu boleh jual kat internet, kamu boleh jual online, FB apa semua. So for me ada usaha eh, dapat duit berapa banyak tu belakang cerita. Because kita takkanlah evolute lebih-lebih pun yang pasal duit. Tapi kita dah tengok effort the pelajar, kan? Okay, janganlah masuk FB satu je, tak ada orang nak belilah doktor. Kenalah nampak ada multiple apa? Usaha eh, usaha. Kan, post sana sini, kan? Tapi jangan jualan tu kata, oh nak duit untuk ni. Okay, kalau untuk jual, okay itu satu. So, for me it's okay sebab kamu ada nilai-nilai entrepreneur. Okay, tapi kamu tak boleh kata, oh ini untuk subjek MEC 100. Tak boleh, itu cuma kamu kata, oh jualan sambil beramal. Apa? RM10 ke RM1 didermakan, yang itu proceed, tak ada masalah. Okay, so mana program yang kena tukar? 100% kena tukar. Program kata nak bersihkan apa? Sekolah, kata nak cat rumah anak yatim. Itu semua memang kena postpone dan tukar alternatif program lain. Especially zon merah, tak payahlah kamu fikir, oh besok jadi zon hijau. No, kamu make your life risky on that. So tukar. So tukar program apa? Okay, let's say macam ni eh. Okay, ada setengah pelajar hari tu dah kumpul dana. Dia memang dah dapat nak hantar. So cuma sekarang part dia tak ada program. Macam pelajar yang pergi banjir, pergi yang apa ni? Yang buat jualan amal. Eh? Saya consider jualan amal ataupun program amal. Yang itu confirm dia ada program. Okay, pelajar macam ni try come up with the alternative for the project management. Okay, doktor boleh ke project management yang saya nak touch ni tak ada kena-mengena dengan yang rumah anak yatim? Yes, boleh. Tapi may discuss with your respective lecturer. Eh, Arif pergi ambil Arif. Kejap dia eh. Clear ke? Yeah. Okay, for the detail, minggu depan akan ada kelas masing-masing. So, boleh join. So, for those yang ada cross macam dengan saya ke ni, boleh bincang balik for the next class. Tapi sebelum tu kamu bincang. Setahu saya, untuk kelas saya, saya pun dah suruh kamu create group WhatsApp. So, sometimes saya ada jawab, sometimes tak. Ada yang pelajar saya tengok memang very positive eh. Bila saya cakap, oh ni kena buat, dan saya tengok dia tunjukkan usaha. Walaupun kadang-kadang saya menjawab ala-ala je, tapi ada pelajar saya tengok tak nak terus group, wujudkan group. Lepas tu dia cakap, oh saya dah setuju. Padahal saya tak setuju pun. Tapi at least kalau dah ada group WhatsApp tu, saya setuju tak setuju, ada bukti penulisan. Faham maksud saya? Faham. Kan? Jadi okay, invite lecturer tu. Kalau ada multiple lecturer, cuma kalau untuk saya Dr. Ali, memang invite teruslah. Saya tak pasti kalau macam Dr. Wan ke, tanya dia dulu. Dr. Wan Mazlina, tanya. Dr. Wan ada ni, perlu tak saya invite? Tanya eh, tanya. At least kamu tanya dulu kat lecturer lain. Macam saya dengan Ali dah declare, invite je. Kan? Sebab saya tak tahu, sebab saya takut ada lecturer dia tak silent. Macam saya silent mode, kamu boleh tanya tengah malam ke apa. Tapi jangan harap saya jawab lah tengah malam tu. Tapi kadang-kadang saya jawab juga, ikutlah kalau saya boleh jawab. Faham maksud saya? Kan? Bagi saya 24 jam, tapi at least sebab saya tak nak kamu asyik-asyik tanya. Dr. Benan, Dr. Benan asyik tanya saya. Bila kamu tanya dalam grup, kawan kamu pun boleh respon.
Tapi kau boleh group tu bukan group yang kamu nak cakap dengan kawan kamu. No. The group yang CSR kamu wujudkan tu lebih kepada memang general info untuk group kamu. Faham maksud saya? Tak nak nanti kamu kata, Amin kau tengah ni, Amin kau tengah makan Amin yang kau dalam group tu. Oh, tak payahlah, tak lalu pula saya nak baca panjang. Boleh? Boleh. Ah, tapi ataupun medium group tu adalah nak sampaikan maklumat. Oh, kami dah buat macam ni, dah buat macam ni. Ha, okey. Eh? Okey. So ada pertanyaan. Jadi memang confirm siapa memang sesa Selangor memang totally stop. Kena fikirkan alternatif projek lain. Bukanlah maksudnya yang kami kena revise ke doktor untuk part A. Hari tu kami dah buat, tak perlu. Faham maksud saya? Untuk part A tak perlu revise, tapi untuk part B memang kena revise sebab kamu nak according project yang kamu nak modify. Ataupun nanti kamu tambah aje kemudian, untuk part A kamu ada plan B. Kamu akan ambil option plan B. Itu je lah. Jangan kacau yang kamu dah buat cantik-cantik. Sekiranya cantik lah. Yang part A tu. Boleh? Boleh. Cuma tambahlah apa? Plan B lah. Nanti kita nampaklah ada usaha. So don't worry, kita takkan penalty pelajar. Oh, kau tak buat ni, tak ni, tak ada. As long kita nampak you put effort, dah ni. Okay, itu yang pertama. So saya rasa clear eh. Saya punya direction untuk kelas ni dan nanti semua-semua kelas sama. Memang kita akan cakap stop untuk yang bukan semua program yang melibatkan yang macam saya bagi contoh tadi. Yang melibatkan face to face. Okay. Tapi sebenarnya saya terkilan ada pelajar tu nak pilih nak cat rumah anak-anak istimewa. Rumah tu setahu saya dah cantik dah. Patutlah dia tak nak wujudkan grup WhatsApp. Kan? At least saya appreciate ada yang pelajar tu saya jawab nak tak nak. Tapi sebenarnya saya appreciate dia. Dia dah tangkap gambar, dia dah tunjuk kawasan. Kan? Saya cuma cakap, okay apa kriteria? Then walaupun dia push saya, dia kata, doktor ni confirm ke dah boleh? Saya tak nak jawab. Saya cakap, okay, apa kriteria? Dia tunjuk kriteria. Okay, penuhi kriteria ke tak? Dia cakap, yes, penuh. Dan saya pun, evident with gambar. Okay. Kan, yang ada pelajar tu, saya kata, hantar gambar kat saya. Saya nak tengok dulu, nak cat. Pun, setahu saya rumah tu tak payah dah cat. Lepas tu nak tampal wallpaper. Setahu saya dah penuh dah wallpaper. Tu memang saja je. Saya tahu pelajar tu memang sengaja. I know the situation. Okay, yang kedua, sesiapa yang ada letak nombor akaun, itu memang daripada awal dah kami tegur. Tak boleh letak nombor akaun dalam iklan. Okay, tak boleh letak nombor akaun dalam FB. Saya nak pergi rumah ni, siapa nak masukkan duit dalam ni? Tak boleh, itu saya ni. Okay, kami dah dapat komplain tentang perkara ni. Sebab dia perkara ni adalah melibatkan kutipan wang tanpa kebenaran. So, sekarang ni saya pun tak tahu ni. Sebenarnya saya tahu, kalau kami dapat komplain direct, saya akan suruh pelajar tu tulis surat tunjuk sebab. Kenapa dia letak nombor akaun? Sedangkan kami dalam kelas yang pertama dah emphasize. Kelas yang kedua dah emphasize. Kan? Faham ke? Faham. Kan, kamu tak boleh kutip duit tanpa kebenaran ni. Tapi unless macam saya kata, orang tu contact kamu, oh saya nak sumbang lah. Tapi saya tak sempat nak bagi barang ke, bagi apa. So boleh tak saya bagi duit kat kamu? Kamu PM dia bagi nombor akaun, tu lain cerita. Sebab nanti kamu confirm duit tu kamu nak beli apa. Bukan kamu, orang tu tiba-tiba, kenapa ni dalam akaun ada RM50? Dalam akaun ada tambahan RM30? No. Okay, so saya rasa ada pelajar yang dah letak nombor akaun sampai sekarang ni kan zaman orang forward kan. Jadi top management pun forward sampai kat universiti. Kenapa ni kutip duit tanpa kebenaran? Dah kami pula, saya pula yang kena jawab. Kan? So untuk yang direct dapat info tu memang kami akan suruh tulis tunjuk sebab. Siapa yang tak dapat direct info tu mohon pastikan check balik kamu punya WhatsApp, check balik kamu punya dekat FB ke, dekat kamu punya Instagram. Kalau ada kamu delete. Bukan diri iklan kamu, kamu modify. Lagi satu, buat poster masa yang lepas. Saya bukan suruh kamu buat poster minta duit. Saya suruh buat poster war-warkan program. Kan? So, at least apa? Poster tu boleh ke doktor kami war-warkan juga walaupun kami tangguh? Boleh. Kamu tulis je. Poster tu just macam nak postpone. Okay je. Kan?
So tak salah sebab yang tu mungkin kawan-kawan kamu cuma nak tahu, oh kamu bakal nak buat program tapi postpone. Tapi itulah maksud saya. Kan? Ataupun tak jadi. Tapi kamu kamu apa? Naikkan balik poster. Oh tak jadi due to Zamira. Okey je. Kan? Sebab kita bukannya ni, kita cuma nak kamu tahu kamu oh pandai ada gunakan multimedia for the engagement. Kan? Faham ke? You know? Seorang je ke? Jawablah yang lain ke, mic tak ada guna komputer. Okey bagus. Okey, ada apa-apa pertanyaan tak berkaitan CSR? Detail boleh bincang minggu depan ataupun tanya dalam grup apa? Grup CSR WhatsApp jangan PM. Saya tak nak kamu PM. For me lah, saya rasa Dr. Ali pun sama, tak nak lah kamu PM seorang-seorang. Lepas tu nanti ahli kamu tak tahu. Nak PM dalam, PM tak nak, tapi nak bincang dalam grup WhatsApp. Faham maksud saya? Grup WhatsApp CSR. Kan saya suruh wujudkan kan? Jadi bila kamu tanya tu, maknanya 5-5 orang tu akan tahu benda tu. Boleh? Boleh. Eh, saya tengok so far berapa je grup yang dah buat ni. So far dia baru-baru ni ada yang workout lah ada nampak skrin saya ke? Nampak. Ni kan CSR. Ni contoh saya lah. Ni antara yang dah apa? Dah buat wujudkan grup WhatsApp lah. Kan? Saya minta tolong tulis tarikh juga. Sebab kenapa saya tulis tarikh ni? Sebab nanti saya ada banyak grup WhatsApp yang tahun-tahun lepas. Jadi at least katalah tulislah Januari Jan 2021. Sebab at least saya tahu, oh ni batch ni. Grup 7A ke 3A tak penting lah sebab dah apa? Dah apa? Kita dah synchronize kan, kan? Ada campur-campur betul. Cuma bila wujud buat grup WhatsApp ni, memula kenalkan diri lah. Kan? Kenalkan diri, okey. Ni ahli, kalau siapa yang belum kenalkan diri, kenalkan diri. Tulis nama ahli siapa, daripada grup mana dan nama pensyarah. Jadi at least saya tahulah bila saya baca, oh. Kalau saya lupa lagi, nanti kamu tinggal forward je lah. Faham maksud saya? Forward apa? Forward. Ada pelajar tu kadang-kadang saya saja dia tulis up, lepas tu dia upkan balik. Lepas tu saya up. Saya tengok, kalau kamu tak mengalah, saya biar je. Next dia saya up tu, saya suruh kamu apa? Baca balik statement tu. Kan? Itu je. Okay. So, itu saja. Detail, kalau bincang Facebook, bincang tu kita akan bincang pada minggu depan lah. Minggu depan ada dua. Satu, tutorial for the apa? Finance. Okay. What the expectation is student go through the note. Yang note summary saya tu adalah saya keluarkan daripada note yang sedia ada. So I don't not going to give the summary. Tapi tak tahulah saya dah post ke summary ke tak. Betul? Kan? Sama. Sama yang ada dalam ni. Okay. So sama juga dalam apa ni. Part apa? Ekonomi. Finance. Part 4. Semua dah ada dalam nota ni. Cuma bezanya saya apa? Saya keluarkan je. Nampak? Sama eh? Sama. Faham? Cuma yang tak ada dalam ni yang tulisan saya tadi itulah, itu sebab saya nak apa? Yang ni confirm ada lah, ni original kan. Nampak sama eh? Yang tu saya keluarkan macam semualah lecturer note, sebab kami prepare nota yang slide tu untuk plus kamu baca, that's why nampak macam banyak betul. Tak ringkas-ringkas. Jadi lecturer is okay kalau lecturer macam saya tengok Dr. Wan siapa ni dia keluarkan buat ringkasan, tapi kalau nak guna slide tu pun okay je, tak kisah mana-mana. Betul. Kalau kami buat ringkas-ringkas sangat pun problem juga kat student. Jadi kami akan sediakan detail, tapi kalau during the lecture kami yang bagi yang ringkas tu lain. Sebab kami fokus kamu dengar cakap apa speaker rather than membaca. Sama lah kan, kamu tulis thesis tapi lepas tu kamu suruh presentation, takkan kamu nak presentation guna thesis kamu. Kamu mesti sediakan slide yang brief. So that is the concept there. Okay, so apa ni? Lagi? Ada pertanyaan? Doktor. Doktor? Ya. Saya nak tanya pasal saya punya program yang CSR tu, saya buat fundraising. Apa? Tapi kita orang Zon Shah Alam tu Zon Merah. Ya. Lepas tu saya ada kontak PIC dekat pusat jagaan yang saya nak buat program tu, dia kata
nak bagi sumbangan tu okey je kalau nak datang dekat dia punya pusat jagaan tu. So kalau okay, kita orang protect boleh. Okey, yang tu macam Dr. Ali kata, saya tak nak cakap secara general sebab saya tengok ada pelajar mengambil ayat kami, boleh tak bincang tanya balik dalam grup? Grup CSR. Okey, boleh. Sebab nanti saya pun macam dengar nanti takut salah sebab saya tengok ada pelajar mengambil kesempatan bila saya cakap boleh tu nanti. Padahal kita ada bincang yang detail kan? Dan kami kena pun kena keluar kenyataan berhati-hati sebab tak nak ada misleading. Okey lagi? Okey, saya tak pasti lecturer siapa yang ada dalam ni. Dr. Baljit ada. Dr. Wan dia ada hal. Macam minggu lepas lah saya ada hal. It's okay. Dr. Wan Emery ada ke? Ada. Saya ada. Okay, Dr. Wan, did you don't mind kalau pelajar invite you dalam grup CSR tu untuk perbincangan? Tak ada masalah. Just create. Kemudian masukkan saya sekali lah. Yes. Okay, Dr. Wan Emery dah bagi green light. Saya rasa Dr. Bajit pun bagus. Dia pun ada bagi green light. Sebab saya pun ada grup yang Dr. Bajit respon. Since dia dah respon, saya macam tak ada lah respon sangat. But basically kami punya keputusan memang semua pensyarah sama. Okay, so ada pertanyaan juga daripada pelajar, Dr. Ali ada baru-baru ni dah marking, so macam mana? So, kalau Dr. Ali dah marking, nanti kami follow je lah Dr. Ali punya skema. Tak ada masalah. Faham? Pelajar? Faham. Nanti kalau mana yang ada macam Dr. Bulan dengan Dr. Wan Emery, Dr. Wan Emery rajin dia marking dulu. Saya follow je lah. Saya sebenarnya saya lebih suka consultation juga. So don't worry about the marking-marking tu letak tepi kan. Nanti kita orang akan ni. So far sebab dari segi KPI, dari segi penyeragaman antara pensyarah adalah sekata. Based on pengalaman saya yang lepas-lepas semua pensyarah setara kan. Kalau setakat beza 1-2 tu mungkin lah ada, tapi dari segi overall tu kerusi dia agak rapat lah. Faham maksud saya? Agak lebih kurang semua. So tak kisah mana-mana pensyarah sama je. Boleh? So tak payah risaulah tentang tu. Tapi kalau kamu ada nampak abnormal ke kamu rasa ni, kamu boleh PM je lah. Tak ada masalah . Okay. Okay, ada pertanyaan lagi ke? So since cuma Dr. Wan Mazlina je saya tak pasti. Dia izinkan tak yang siapa ada grup dengan Dr. Wan Mazlina nak buat grup CSR, tanya dulu dia. So far Dr. Wan Emery, Dr. Baljit saya rasa pun dah ada grup. Kan dia akan respon. Kan sebab grup besar tu tak nak banyak sangat tanya sebab grup besar nak yang general. Faham-faham maksud saya? Hello? Okay, so next sustainable sustainable assignment. So kamu dah ni, okay. So sekarang ni ada isu Turnitin, okay. So please buat juga. Kalau boleh sustainable, saya kata minggu depan submit. Ada minggu yang kita susah submit dulu, at least draft. Sebab kenapa? At least kami boleh tengok. Macam saya, lain pensyarah, lain dia punya style . Macam saya suka pelajar submit, lepas tu saya komen. Lepas komen, saya izinkan diorang untuk resubmit. Faham maksud saya? Kan? Tapi saya tak suka pelajar tak buat, lepas tu buat-buat nak tanya. Saya pun tak suka macam tu. Sebab saya tak tahu apa sebenarnya kamu tak tahu. Nanti tanya-tanya-tanya buat salah juga. At least kamu dah buat, saya nampak, ni kita nak tambah baik. Jadi, okay, tentang tarikh untuk CSR, kami akan postpone tarikh tu because of yang part 2. Kan? So, it's okay. Nanti saya set balik tarikh. Kan untuk resubmit, tapi saya ingat saya akan ada dua lah. First draft tu tetap nak. Saya rasa sebelum habis cuti ni saya nak complete the first draft. Okay, untuk part 2. Okay, untuk yang assignment lain sustainable follow je due date. Sebab yang itu tak ada apa-apa. Yang itu kamu tengok internet, kamu cari maklumat, kamu buat. So yang itu tak nak tangguh lagi. Okay, CSR untuk sustainable individu. So macam saya ingatkan, because ada yang tanya lagi. So macam mana kamu nak pilih? Kan saya kata tengok nama kamu dekat senarai kedatangan ataupun tengok kat You Future, kamu nombor berapa nama kamu? Kalau nama kamu nombor 1, kalau kamu tak pasti tanya pensyarah balik. Pensyarah mungkin boleh share balik nombor 1
kamu punya topik nombor satu. Lepas tu ada yang juga tanya, doktor nak cover ke semua subtopik? Terpulang lah kamu nak cover separuh subtopik ke, kamu nak yang kebetulan ada subtopik lah. Yang, alah doktor tak ada subtopik macam mana? Carilah subtopik sendiri. Hoi. Sabar. Boleh. Kan? Assalamualaikum Dr. Bulan. Ya. Saya nak tanya. Okey, kejap eh. Siapa yang dah boleh rasa nak rehat, dah boleh keluar since kita dah 11.50, boleh keluar eh. So tak ada isu, jangan lupa ambil attendance. Okey? Atika, Akila. Doktor, jadi kalau kita orang dah plan kat tempat red zone, kita orang tak boleh proceed dekat tempat tu. Yes. Betul. Ya, yeah, betul. Lepas tu tengok apa? Tengok dulu apa? Program kamu program apa? Macam saya katalah program mengecat, program maksudnya fizikal lah kita. Okey, yeah, siapa yang buat fizikal dekat red zone tak boleh proceed. Ya. Yeah. Betul. Kalau kita orang ada macam kalau kita orang tak nak buat proceed fizikal, then kita orang proceed untuk donation pun cannot lah. Yang tu PM. Bukan PM, masuk dalam grup bincang. Okay. Then kalau bagi Dr. Bulan, kalau kita orang just proceed untuk donation sebab fizikal tak boleh, okay ke? Tak, sekarang ni untuk yang donation tu nak hantar ke apa ke, itu another issue. Lagi satu isu, kamu akan buat program lain, buat plan B. Maksudnya kita still ada, kalau ada donation still kena ada program lain lah untuk support kita orang punya donation tu. Tak semestinya. Boleh, two different thing. Oh, sebab kalau rubrik untuk final report tu mostly dia berkait dengan income report. Nanti kita orang akan ni. Kita orang cover management je, project management. Oh, okay. Kami akan slightly apa, little bit amend. Sebab walau macam mana pun still project ni dia punya keyword project management dengan CSR. So CSR kalau kamu dah cover, betul? Kan? Dengan yang donation apa tu kamu dah cover, betul? Dan kamu dah rancang. Betul? Cuma kamu, okay let's see. Tadi kamu dah rancang, memang kamu dah ada donation apa semua. Sebenarnya kamu dah very perfect. Part 1 dah lepas, betul? Part A kami takkan kacau, betul? Sekarang ni part B. Part B sepatutnya memang kalau in bukan COVID, kita akan continue saja, betul? Betul. Okay, so sekarang ni cuma part B, let's say kamu dari Indonesia memang kamu boleh bagi, tak ada masalah. Tapi PM sebab kami dapat maklumat pihak universiti tak nak nanti kamu apa? Kamu expose ke apa tu PM eh, PM. Okay. So kalau lecturer masing-masing kata derma okey, Dr. Bulan tak ada, kami sekata. Derma tu macam saya katalah memang tadi kan Dr. Ali kata PM. Kami nak tengok dulu kamu nak derma siapa, kamu nak hantar macam mana, apa SOP-nya. Faham? Faham, tapi cuma kalau nak untuk planning aktiviti lain tu macam quite tough lah sebab sekarang dah week 10. Tak, maksud saya planning untuk aktiviti lain tu quite tough macam mana? Contohnya macam kita nak kena buat aktiviti yang bukan tapi physical. Tapi aktiviti tu saya tak nak lah planning untuk yang macam kamu nak buat physical, no. Yelah macam boleh tak kamu fikirkan dulu sebelum tough ke apa? Itulah saya macam kalau donation sekarang ni macam kawan, boleh? Buat physical. Boleh? Boleh bincang dulu dengan kawan-kawan untuk cover project management. Nanti kita bincang balik. Kamu dah ada idea ke apa ke, kita bincang dalam grup tu. Okay. Sebab saya tak naklah mindset. Apa? Ini yang pada ni kepada siapa yang macam saya kata yang projek dia yang walaupun free-free tapi sebab dia join dengan NGO, itu lain eh. Yang tu proceed. Boleh proceed dengan NGO tapi kena ikut SOP apa semualah. Sebab ada yang memang join dengan NGO NGO direct macam saya cakap tadi dulu lah kan. So saya pun tak boleh kata, oh tak boleh kamu join NGO. Saya rasa this is not fair lah. Tapi kalau boleh minimize lah. Tapi kalau kamu takut, family kamu takut, jangan join. Ini especially zon hijau Zon hijau. Kalau siapa zon merah memang confirm kami tak benarkan. Itu je. Tapi kalau zon hijau nak tukar pun tak ada masalah pun. Okay doktor, thank you. Boleh fikirkan dulu. Hello? Okay, thank you doktor.
Ah, ya, yeah, sebab kan ingat tak daripada awal lagi siapa yang nak buat fizikal tu saya macam wary apa? You know, Akilah perasan kan? Daripada awal saya kata no, saya tak nak program yang apa? Program yang melibatkan macam ni, ni tak sesuai zaman ni. Zaman apa? Zaman yang COVID ni. Saya suruh buat plan B. Itu kalau siapa ada direct communicate dengan saya. Kan? Setahu saya yang tak direct communicate dengan saya, siapa yang nak buat yang kat rumah tu? Buat rumah apa, rumah anak yatim lah, apalah, itu memang confirm pelajar tak direct communicate. Betul? Kan, kalau siapa yang direct communicate dengan saya, saya memang dah ada kata buat planning B, B, kan? Ataupun saya kata, oh no, saya memang tak setuju apa, face to face. Okay? Nak mengkala, nak menghapa yang nak buat kat sekolah tu pun sama. Tapi saya appreciate ni, siapa yang nak buat kat sekolah lepas tu dia tukar. Actually, we look on your effort. Betul? Jadi tak jadi belakang cerita, tapi we look on the effort. Tapi saya memang appreciate lah. Saya nampak, oh pelajar ni bagus. Dia apa? Dia aktif. Dia cuba. Doesn't mean program yang kamu nak rancang untuk yang kedua tu, especially zon merah, bila tak tukar, kamu kena buat program yang besar-besar. No. Try yang online aja ke, simple-simple ke. Can you give the alternative? Boleh? Boleh, doktor. Ya. Thank you. Kita orang takkan kata, oh mesti buat program besar-besar. No, no, no. Untuk yang pelaksanaan untuk yang perancangan tu lain Boleh? Rubrik tu kita orang akan revise little bit lah nanti setelah kita tengok. Tapi still, as long cover project management. Boleh? Yang saya nampak very simple project itulah, maknanya online lah, buat program kecil-kecil ke, bersembang ke, apa ke. Nanti kamu tengok lah macam mana. Come up with the idea. Saya pun orang lama, idea tak berapa banyak juga. Tapi saya tengok saya juga kena peras idea ni. Tapi terkira, saya nak get idea from you all juga. Perbincangan detail pada face to face pada waktu kelas lah Boleh? Next week. Hello? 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 Okay, boleh. Boleh. So saya rasa kalau dah boleh, communication kita boleh ke tak nak hantar ke apa ke, please bincang dalam grup CSR ya. Boleh. Tapi kalau macam final tadi tak berapa sure jawapan, nak tanya kawan-kawan ke apa, itu grup besar. Okay. So dia ada different kalau yang CSR je yang perlu tanya kat grup apa? Grup CSR tu. Supaya kita fokus kan, tak banyak. Pening lah. Banyak macam-macam. Dan kita pun tak nak cakap, oh semua tak boleh, semua boleh. Boleh, kita pun tak nak keluar kenyataan tu. Sebab saya rasa baru-baru ni, okay siapa nak keluar boleh keluar daripada this group, okay je. Tak ada masalah tinggal 42 orang je okay je. So kadang-kadang saya tengok kesian, macam yang lepas ada kes pelajar tu orang komplain. Saya rasa bukan pelajar tu yang komplain, bukan mak bapak dia yang komplain, tapi dia gunakan grup lain punya apa? Grup lain punya poster ke apa untuk komplain. Kesian. Tapi mujurlah pelajar tu very respond dengan my group. Memang dia cakap, oh dia orang bagi respon yang baik lah. Tapi saya tak rasa apa, itu belong tu dia orang. Itu je lah yang saya nak masukkan. Okay, so since ramai yang dah nak rehat, so saya rasa kita close lah. So jumpa lagi dan communicate through WhatsApp dan jumpa lagi next class untuk perbincangan face to face. Okay, bye. See you. Thank you. Okay, assalamualaikum.